Selamat sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, selamat datang ke saluran warga emas ceria. Pernahkah Anda terfikir betapa tipisnya sempadan di antara sebuah kisah dongeng dengan sebuah mimpi ngeri yang dahsyat? Selama 5 tahun yang lalu, saya telah hidup di dalam mimpi ngeri itu. Selama 5 tahun, saya menjadi buah mulut orang di seluruh kampung, menanggung hinaan dunia, dan dianggap sebagai satu aib walaupun oleh keluarga kandung saya sendiri. Dosa saya cuma satu, menjadi seorang ibu tunggal. Kemudian, pada suatu petang yang biasa, genap pada hari anak saya menyambut ulang tahunnya yang kelima. Tiba-tiba, entah dari mana, beberapa buah sedan mewah berwarna hitam muncul dan berbaris panjang di jalan kampung yang tidak rata. Pintu kereta yang paling hadapan terbuka, dan seorang lelaki yang segap berpakaian suit turun lalu menghampiri anak saya. Kemudian, di tengah-tengah kehairanan saya dan semua orang di sekeliling, dia melutut sebelah di hadapan anak saya dan menundukkan kepalanya dengan penuh hormat. Pada masa yang sama, pengawal-pengawal pribadi yang turun dari kereta-kereta lain serentak berbaris dalam 2 barisan dan menunduk hormat sambil bersuara lantang. Suara mereka yang bergema itu menggegarkan sudut kampung yang sunyi ini. "Selamat pulang, Tuan Muda." Pada ketika itu, semua bunyi di dunia seakan-akan terhenti. Bunyi cengkerik di rimbunan pokok, gelak tawa kanak-kanak yang bermain di lorong, semuanya senyap seolah-olah satu penipuan. Saya kaku terpacak di situ. Tangan saya yang sedang memegang bakul berisi sayur-sayuran kampung yang baru dipetik terasa berat seperti digantung batu. Anak saya, Daniel, juga kelihatan terpinga-pinga. Dengan matanya yang bulat dan naif, dia memandang lelaki yang melutut di hadapannya. Kemudian memandang saya seolah-olah bertanya, "Ibu, siapa mereka ini?" Jiran-jiran yang sedang memerhatikan kami, mereka yang sering melemparkan kata-kata nista di belakang kami, semuanya berdiri kaku seperti patung. Mata mereka yang sentiasa dipenuhi dengan pandangan menghina dan penuh curiga, kini hanya dipenuhi dengan rasa terkejut dan tidak percaya. Mereka silih berganti memandang barisan sedan mewah, lelaki-lelaki bersut hitam yang tidak dikenali, dan kemudian kepada anak saya yang berpakaian comot dan berkaki ayam anak yang selalu mereka panggil anak haram. Lelaki bersut itu, masih dalam posisi hormatnya, mengangkat kepala memandang anak saya. Pandangannya syarat dengan emosi yang kompleks dan tidak terungkap dengan kata-kata kegembiraan, keharuan, dan rasa bersalah yang bercampur baur. "Tuan Muda, akhirnya kami jumpa juga," katanya dengan suara yang perlahan, lembut, tetapi bergetar. Saya hanya berdiri beberapa langkah dari anak saya, tetapi saya merasakan seolah-olah ada sebuah gaung yang dalam dan tidak kelihatan memisahkan kami. Pikiran saya menjadi kosong. "Tuan Muda?" Memanggil anakku Tuan Muda? Apa sebenarnya yang sedang berlaku? Selama 5 tahun ini, saya coba menguburkan masa lalu. Saya coba melupakan malam hujan yang menentukan takdir itu, melupakan lelaki asing yang kacak tetapi mempunyai ingatan yang kosong. Saya sentiasa memujuk diri sendiri bahwa selagi kami berdua saling bergantung, kami boleh mengatasi segalanya. Demi melindungi ketenangan anak saya menerima semua cemuhan dunia dan beban sebagai seorang ibu tunggal. Tetapi kini, masa lalu yang begitu ingin saya larikan telah datang mencari saya dalam bentuk yang begitu gah dan memukau. Bakul sayur terlepas dari genggaman saya. Bunyi sayur-sayuran yang bertaburan di atas tanah kering menyedarkan saya. Saya segera berlari dan memeluk anak saya. Saya memeluknya erat seolah-olah ada seseorang yang akan merampasnya daripada saya. "Siapa kamu semua? Apa yang kamu mahu?" jerit saya dengan tajam, merenung lelaki asing itu dengan mata yang penuh waspada. Lelaki itu perlahan-lahan berdiri, membetulkan sutnya, lalu menunduk hormat kepada saya. Sikapnya yang terlalu sopan itu sebaliknya membuatkan saya merasa lebih jauh. "Selamat petang, Puan. Saya Firdaus, setiausaha kepada pengerusi Gemilang Holdings, Tan Sri Jamaluddin. Kami datang untuk membawa Tuan Muda pulang ke rumah." Gemilang Holdings, nama yang samar-samar. Rasanya saya pernah mendengarnya beberapa kali dalam berita ekonomi di televisi. Tapi itu tidak penting. "Kamu semua salah orang," suara saya mula bergetar. "Anak ini anak saya. Dia bukan Tuan Muda. Tolonglah pulang." Encik Firdaus langsung tidak terkesan dengan sikap dingin saya, hanya tersenyum dengan sabar. "Tidak, Puan. Kami telah datang ke tempat yang betul. Daniel bin Tengku Iskandar adalah satu-satunya cucu kandung kepada Tan Sri Jamaluddin, dan pewaris kepada Gemilang Holdings." "Daniel?
Itu nama yang saya daftarkan pada sijil kelahirannya. Nama yang hampir tiada siapapun di kampung ini tahu. Bagaimana mereka boleh tahu? Pewaris? Kepala saya terasa pening. Lelaki pada malam hujan itu. Kerana inisial I yang terukir samar pada loket yang ditinggalkannya, saya hanya meneka secara samar-samar bahwa nama keluarganya mungkin bermula dengan huruf itu. Siapakah dia sebenarnya? Tanpa disedari, seluruh penduduk kampung telah berkumpul seolah-olah ada pesta. Mereka berdiri dari jauh dan mula berbisik-bisik. Ya Allah, anak si Aina tu rupanya anak orang kaya. Tengoklah kereta-kereta tu, mesti berpuluh juta harganya. Aduh, kita tak tahu, selama ini kita kutuk dia ibu tunggal. Memang tak sangka nasib orang. Kata-kata mereka tidak lagi berbaur kebencian seperti dahulu, tetapi sebaliknya, hati saya terasa 1000 kali lebih pedih. Di mata mereka, adakah maruah seseorang, kehormatan seorang ibu, boleh berubah semudah itu di hadapan uang dan kuasa? Selama 5 tahun, saya melalui waktu yang seperti di neraka di tengah-tengah cemuhan mereka. Kini, saya sangka mimpi ngeri itu akan berakhir, tetapi sebuah pintu lain pula sedang terbuka. Sebuah dunia baru yang langsung tidak saya kenali. Apa yang menanti kami di sebalik pintu itu? Saya langsung tidak dapat menduganya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, detik inilah yang telah mengubah nasib kami berdua secara total. Kebenaran yang mengejutkan yang terkubur selama 5 tahun akan segera terbongkar ke seluruh dunia. Siapakah sebenarnya lelaki pada malam hujan itu? Mengapa dia menghilang? Dan adakah kehidupan kami selepas ini akan menjadi sebuah kisah dongeng yang bahagia? Atau satu lagi tragedi, terkurung di dalam sangkar emas? Jika Anda ingin tahu jawabannya, dan ingin menemani perjalanan saya dalam mencari kebenaran dan maruah anak saya, jangan lupa untuk melanggan saluran ini, tekan butang suka, dan kongsikan video ini. Kita akan bertemu lagi dalam episode seterusnya. Tuan-tuan dan puan-puan, ketika saya berdiri di situ, dikelilingi oleh lelaki-lelaki bersut hitam dan pandangan penuh curiga penduduk kampung, sambil memeluk erat anak kecil saya, pikiran saya berkecamuk. 5 tahun yang penuh kehinaan itu melintas di depan mata saya seperti sebuah film yang bergerak perlahan, begitu jelas sehingga menyakitkan. 5 tahun. Bagi ramai orang, ia mungkin masa yang dipenuhi kegembiraan, pertumbuhan, dan pencapaian. Tetapi bagi saya, 5 tahun itu adalah neraka di dunia. Hari-hari yang dipenuhi dengan air mata, cercaan kejam, dan kesunyian yang amat sangat. Semuanya bermula pada suatu pagi, kira-kira 5 tahun yang lalu. Saya, yang ketika itu bakal memasuki tahun akhir pengajian di Fakulti Perubatan, berdiri menggigil memegang alat ujian kehamilan yang menunjukkan 2 garisan yang jelas. Langit seakan-akan runtuh menimpa saya. Saya mengandung. Saya, Nur Aina, anak gadis yang paling baik dan pandai di kampung, kebanggaan seluruh keluarga, kini mengandungkan seorang anak yang bapaknya pun tidak saya kenali dengan pasti. Saya coba menenangkan diri dan mengimbas kembali. Lalu, ingatan tentang malam hujan yang menentukan takdir itu kembali, sebuah kenangan yang manis tetapi pahit. Lelaki asing, kemalangan yang tidak dijangka, belas kasihan untuk satu malam, dan sebuah malam yang tidak dapat dilupakan. Tetapi selepas malam itu, dia hilang seolah-olah tidak pernah wujud. Saya coba memujuk diri bahwa itu hanyalah mimpi. Tetapi nyawa yang sedang membesar di dalam rahim saya adalah bukti yang tidak dapat dinafikan. Saya dilanda ketakutan yang amat sangat. Apa yang harus saya lakukan? Bagaimana harus saya hadapi keluarga dan masa depan saya? Dan saat yang paling buruk tiba apabila saya memberanikan diri untuk menceritakan segalanya kepada ibu bapak saya. Ayah saya, seorang yang patriarki dan sangat mementingkan maruah keluarga, tidak berkata apa-apa. Dia hanya masuk ke bilik dengan senyap, lalu melemparkan sebuah bungkusan kain berisi beberapa helai pakaian kepada saya. Pergi, suara ayah saya sedingin ais. Dalam rumah ini, tiada anak macam kau. Jangan pernah kau berani jejakkan kaki ke rumah ini lagi. Ibu saya menangis tersesak-esak di sebelahnya, tetapi tidak berani menahan saya karena perintah ayah yang tidak boleh dibantah. Dia hanya mampu memandang saya dengan pandangan yang penuh rasa tidak berdaya dan kesakitan. Pintu rumah yang telah melindungi saya selama lebih 20 tahun tertutup rapat di hadapan mata saya, dan dengan meninggalkan ibu saya dalam kesedihan, saya terbuang ke dunia luar yang kejam. Dibuang keluarga, dengan badan yang berbadan dua, saya terpaksa melupakan tahun akhir pengajian perubatan dan impian untuk menjadi seorang dokter.
Saya menyewa sebuah bilik usang di pinggir kampung dan memulakan hidup sebagai seorang ibu tunggal tanpa nama. Dan sejak itulah, saya mula merasai betapa tajamnya lidah manusia. Berita tentang Aina mengandung tersebar ke seluruh kampung lebih pantas daripada angin. Setiap kali saya melangkah keluar, saya terpaksa menahan pandangan sinis orang dan bisikan di belakang saya. "Tengok tuh, si Aina. Dulu cantik, pandai, tapi perangai macam ni rupanya. Entah dengan siapa dia terlanjur sampai jadi macam tuh." Menconteng arang di muka keluarga, makcik-makcik kampung yang dahulunya sentiasa memuji saya, kini menjadi orang yang paling lantang mencerca. Mereka melayan saya seperti pesakit penyakit berjangkit, melarang anak-anak mereka berkawan dengan saya, dan akan memalingkan muka dengan cebikan jika terserempak di jalan. Kanak-kanak, walaupun naif, kadang-kadang boleh menjadi lebih kejam karena kejahilan mereka. Mereka akan mengekori saya, membaling batu-batu kecil dan menyanyi, "Aina, Aina, dapat anak haram." Setiap perkataan dan perbuatan mereka seperti menghiris-hiris jantung saya yang sudah berdarah. Bukan sekali dua saya menangis sepanjang malam di dalam bilik sewa yang sejuk sambil mengusap perut. Pernah juga terlintas untuk menamatkan segalanya. Tetapi setiap kali bayi di dalam kandungan menendang lembut, saya tidak sampai hati. Anak ini anak saya, dan dia tidak berdosa. Walaupun seluruh dunia membelakangkan saya harus hidup. Saya harus menjadi kuat demi melindunginya. Pada hari Daniel dilahirkan, hanya saya seorang diri di bilik bersalin hospital kerajaan. Apabila juru rawat meletakkan nyawa kecil yang berlumuran darah itu ke dalam dakapan saya, air mata saya tumpah. Tetapi itu bukan air mata kesedihan. Itu adalah air mata keibuan yang suci dan kebahagiaan. Saya berjanji pada diri sendiri, saya akan berikan yang terbaik di dunia ini untuk anak ini. Selama 5 tahun, saya bekerja keras mencari uang. Dari menanam padi, menjahit baju sehingga lewat malam, hinggalah menjadi pembantu dapur. Tangan saya yang dahulunya hanya memegang pen, kini menjadi kasar dan penuh dengan kapalan. Tetapi setiap kali melihat senyuman anak saya, setiap kali melihatnya membesar dengan sihat dan cerdas, segala penat lelah hilang begitu sahaja. Anak saya, Daniel, seorang yang sangat matang untuk usianya, dan itu yang membuatkan hati saya lebih pilu. Dia tidak pernah merengek meminta mainan mahal. Karena tahu kami miskin, dia hanya bermain dengan ranting kayu dan batu kerikil. Apabila saya menangis, dia akan datang berlari dan mengesat air mata saya dengan tangan kecilnya sambil berkata, "Ibu, janganlah nangis. Daniel kan ada dengan ibu." Pada saat-saat seperti itu, saya merasakan diri saya adalah wanita terkaya di dunia. Tetapi hidup tidak selalunya tenang. Hinaan dan cemuhan sentiasa membayangi kami. Apabila Daniel mula bersekolah tadika, dia sering diejek oleh kawan-kawannya sebagai anak tak ada bapa. Suatu hari, dia pulang ke rumah dengan pakaian yang kotor dan muka yang luka. Apabila saya bertanya, dia menangis sambil memberitahu bahwa dia bergaduh karena kawan-kawannya mengejek ibu sebagai perempuan jahat. Hati saya hancur luluh. Walau sekuat manapun saya coba melindunginya, saya tidak dapat melindunginya sepenuhnya daripada kekejaman dunia. Selama 5 tahun, begitulah cara saya hidup. Tanpa hari esok, tanpa masa depan, hanya kami berdua saling bergantung untuk mengharungi hari demi hari. Saya coba melupakan masa lalu. Saya coba melupakan lelaki yang telah meninggalkan benih ini dalam diri saya dan pergi. Saya hanya inginkan kehidupan yang normal. Tetapi saya tidak pernah bermimpi bahwa masa lalu itu akan datang mencari saya pada hari yang paling tidak saya jangkakan, dalam bentuk yang begitu gah. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk Anda lebih memahami situasi ini, saya perlu menceritakan dengan lebih terperinci tentang malam hujan yang telah mengubah seluruh hidup saya. Kejadian itu berlaku kira-kira 6 tahun yang lalu, pada suatu malam, ketika saya masih seorang pelajar perubatan yang sedang menjalani latihan amali di Hospital University. Selepas tamat shift malam yang panjang dan meletihkan, saya sedang dalam perjalanan pulang ke bilik sewa dengan menunggang basikal. Tiba-tiba, hujan turun dengan lebatnya seolah-olah langit bocor, diiringi guruh dan kilat. Jalan kampung yang sememangnya tidak rata itu bertukar menjadi becak dalam sekelip mata. Ketika saya sedang bersusah payah melalui satu selekoh di sebalik rimbunan buluh, lampu basikal saya menyuluh satu pemandangan yang mengerikan. Sebuah motosikal berkuasa tinggi berwarna hitam terbabas di tepi jalan, dan di sebelahnya, seorang lelaki terbaring tidak bergerak dengan kepala yang berdarah.
Naluri sebagai seorang pelajar perubatan menggerakkan saya. Saya mencampakkan basikal dan berlari ke arahnya. Dia seorang lelaki muda, mungkin beberapa tahun lebih tua daripada saya. Walaupun mukanya dipenuhi lumpur dan darah, saya dapat melihat bahwa dia seorang yang sangat kacak, dengan hidung yang mancung dan kening yang lebat. Dia memakai jaket kulit yang biasa dipakai oleh penunggang motosikal, memberikan aura yang lasak dan maskulin. Saya segera memeriksa nadi dan pernafasannya. Dia masih bernafas tetapi tidak sadarkan diri, dan sepertinya mengalami hentakan di kepala. Saya tahu dia mungkin dalam bahaya jika tidak diberi rawatan segera. Tetapi di tengah-tengah jalan kampung yang sunyi dan hujan ribut ini, bagaimana saya hendak membawanya ke hospital? Tanpa berpikir panjang, saya menggunakan seluruh kekuatan tubuh kecil saya untuk memapahnya berdiri. Mujurlah, dia tidak seberat yang saya sangkakan. Sambil basah kuyup, saya memapahnya selangkah demi selangkah menuju ke bilik sewa saya yang tidak jauh dari situ. Sebaik sahaja tiba di bilik, saya membaringkannya di atas katil saya, satu-satunya katil yang saya ada. Dengan menggunakan segala ilmu perubatan yang saya pelajari, saya membersihkan lukanya dan membalut luka di dahinya. Saya menanggalkan jaket kulitnya yang basah lencun, mengelap badannya, dan menyelimutkannya. Malam itu, saya berjaga sepanjang malam. Saya duduk di sisinya, memeriksa suhu badannya dari semasa ke semasa dan menukar tuala basah di dahinya. Keesokan paginya, ketika cahaya matahari mula menembusi tingkap, dia sedar. Dia memandang saya dengan mata yang bingung. "Siapa awak? Saya di mana?" tanyanya dengan suara yang lemah. Saya gembira dia telah sedar, tetapi soalan seterusnya membuatkan saya terkedu. "Saya siapa?" Dia kehilangan ingatan. Hentakan akibat kemalangan itu nampaknya telah menjejaskan otaknya. Saya menjelaskan kepadanya tentang kemalangan itu dan bagaimana saya menyelamatkannya. Dia mendengar dengan teliti, tetapi pandangannya tetap kosong. Dia tidak mengingati apa-apa, namanya, alamat rumahnya, mengapa dia berada di situ. Kad pengenalannya mungkin telah hilang semasa kemalangan. Satu-satunya barang miliknya yang tinggal hanyalah seutas rantai leher perak, dengan loket yang terukir kemas dengan inisial I. Saya bertanya jika namanya Iskandar atau Imran, tetapi dia hanya menggelengkan kepala. Selama beberapa hari berikutnya, dia tinggal di bilik sewa saya untuk memulihkan diri. Saya terfikir untuk melaporkan kepada polis, tetapi melihat wajahnya yang naif dan ketakutan, saya tidak sampai hati. Saya mengambil keputusan untuk menunggunya pulih sepenuhnya. Saya memanggilnya Encik I, sempena inisial pada loketnya. Dia tidak membantah. Walaupun singkat, hari-hari itu anehnya terasa tenang dan damai. Encik I seorang yang pendiam dan lembut, tetapi sangat baik hati. Walaupun kehilangan ingatan, kemahiran hidupnya masih ada. Dia membetulkan lampu yang rosak dan kaki meja saya yang bergoyang. Dia juga pandai memasak, walaupun hanya masakan ringkas, rasanya sangat sedap. Kami memasak bersama, membersihkan bilik bersama, dan setiap petang berjalan-jalan di jalan kampung. Dia menceritakan kepada saya tentang serpihan-serpihan mimpi yang melintas di pikirannya, dan saya pula menceritakan kepadanya tentang impian saya untuk menjadi doktor dan kisah-kisah di university. Tanpa disedari, satu perasaan istimewa mula berputik di antara kami. Mungkin ia satu rasa kekitaan, dua jiwa yang kesunyian saling bergantung. Dan kemudian, malam yang menentukan itu tiba. Malam itu juga hujan turun. Kami duduk bersebelahan di dalam bilik sewa kecil itu, mendengar bunyi titisan hujan di ujung atap. Entah kenapa, suasana malam itu terasa begitu istimewa. Pandangan kami bertemu, dan apa yang sepatutnya berlaku, telah berlaku. Semuanya berlaku dengan begitu semula jadi. Ia bukan satu kesilapan akibat nafsu orang muda, tetapi tarikan antara dua jiwa yang memerlukan tempat untuk bergantung. Keesokan paginya, apabila saya membuka mata, dia sudah tiada. Tempat di sebelah saya kosong dan sejuk. Di atas meja, tergeletak loket dengan ukiran I itu, dan di sebelahnya, sehelai nota yang ditulis tergesa-gesa. Saya terpaksa pergi. Terima kasih, saya pasti akan kembali mencari awak. Sama seperti bagaimana dia muncul secara tiba-tiba. Dia hilang sepenuhnya dari hidup saya. Saya coba mencarinya, tetapi tiada siapapun yang melihatnya. Motosikalnya juga hilang bersama. Dia seperti angin yang bertiup seketika dalam hidup saya.
meninggalkan sedikit kehangatan dan kemanisan, dan juga, tanpa saya sadari ketika itu, satu nyawa di dalam rahim saya. Saya menyimpan loket itu jauh di dalam laci, seperti cenderamata dari sebuah mimpi yang tidak pernah nyata. Saya coba melupakannya dan kembali ke kehidupan normal saya. Tetapi saya tidak pernah menyangka bahwa mimpi itu akan meninggalkan kesan yang begitu besar, yang akan mengubah seluruh takdir saya. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila saya berdiri di persimpangan hidup saya, satu jalan menuju masa depan yang cerah sebagai seorang dokter, dan satu lagi jalan berduri yang penuh kehinaan sebagai seorang ibu tunggal, ada saatnya saya berasa lemah. Saya terfikir untuk menggugurkan nyawa kecil yang sedang membesar ini dan kembali ke kehidupan normal. Saya ingin berjalan dengan bangga tanpa pandangan menghina dari masyarakat. Itu adalah pilihan yang jauh lebih mudah. Berbanding dengan jalan kerikil yang harus saya lalui jika memilih untuk mempertahankan anak ini, jalan itu bagaikan ditaburi kelopak mawar. Saya banyak menangis, menyalahkan diri sendiri dan meratapi nasib. Saya membenci lelaki yang datang seperti angin dan pergi begitu sahaja, meninggalkan beban yang begitu berat untuk saya. Saya menyalahkan takdir yang memberikan situasi yang begitu kejam ini kepada saya. Kemudian, pada suatu petang, ketika saya duduk sendirian di bilik sewa, tenggelam dalam keputusasaan dan kekeliruan, saya tiba-tiba merasakan sesuatu yang ajaib. Sesuatu yang menendang lembut dari dalam perut saya. Dan sekali lagi, itulah kali pertama saya merasakan kehadiran anak saya dengan begitu jelas. Dia bukan lagi gumpalan darah yang tidak kelihatan. Dia adalah nyawa kecil yang bergerak-gerak dan membesar setiap hari, terikat dengan saya oleh satu ikatan suci yang tidak dapat diputuskan. Pada ketika itu, semua pikiran negatif dan ketakutan di dalam hati saya hilang seperti salji yang cair. Saya memeluk perut saya dan buat pertama kalinya, tersenyum dengan ikhlas. Saya sadar bahwa ini bukan beban, tetapi anugerah dari Tuhan. Siapapun bapaknya, kemanapun dia pergi, anak ini adalah anak saya, darah daging saya. Sejak saat itu, saya membuat keputusan yang tidak pernah saya sesali walau sekalipun. Saya akan melindungi anak ini. Saya akan melahirkan dan membesarkannya dengan seluruh kasih sayang saya. Walaupun seluruh dunia membelakangkan saya, walau apapun badai yang melanda, saya tidak akan sekali-kali melepaskan anak saya. Azam itu memberikan saya kekuatan yang luar biasa yang tidak pernah saya bayangkan sebelumnya. Ia mengubah seorang gadis lemah yang mudah menangis menjadi seorang ibu yang tabah dan berani. Kata-kata orang ramai tidak lagi saya pedulikan. Pandangan hina mereka saya buat tidak nampak. Pengabaian keluarga amat menyakitkan, tetapi saya menerimanya. Karena kini, saya tidak lagi hidup untuk diri saya sendiri. Saya hidup untuk nyawa kecil yang memerlukan penjagaan saya. Kasih sayang terhadap anak saya menjadi pelita yang menerangi waktu paling gelap dalam hidup saya. Apabila saya penat selepas bekerja keras seharian dan hampir rebah, mendengar gelak tawa anak saya, mendengar suaranya yang pelat memanggil ibu, segala keletihan hilang. Apabila saya rasa ingin rebah karena hinaan dunia, saya akan memeluk anak saya dan menghidu bau surga dari rambutnya. Kemudian, saya akan mendapat kekuatan untuk bangkit dan terus melangkah. Anak saya, Daniel, adalah lebih daripada sekadar seorang anak bagi saya. Dia adalah kawan, sumber kekuatan, dan satu-satunya sebab saya untuk hidup. Dia adalah bukti betapa kuatnya kasih ibu, bagaimana ia boleh membuat seorang wanita mengatasi segala rintangan. Selama 5 tahun, saya telah banyak berkorban. Impian, masa depan, dan juga maruah sebagai seorang wanita. Tetapi sebagai gantinya, saya mendapat sesuatu yang lebih berharga daripada apapun di dunia. Yaitu, kasih sayang tanpa syarat seorang anak. Anak saya mengajar saya arti pengorbanan, kemaafan, dan kebahagiaan sejati. Kebahagiaan bukan tentang memiliki seorang lelaki di sisi, atau hidup dalam kemewahan. Ia hanya diperoleh apabila kita mempunyai seseorang untuk disayangi, dan berjuang untuknya. Benih yang ditinggalkan oleh lelaki itu, pada mulanya saya sangka adalah sebuah tragedi, tetapi rupa-rupanya ia adalah sumber kekuatan yang tidak terhingga. Ia bukan sahaja menghadiahkan saya seorang anak, tetapi juga sebuah kehidupan baru sebagai seorang wanita yang lebih kuat dan tabah. Dan kini, apabila masa lalu datang mencari saya, apabila orang-orang yang berkuasa itu muncul, saya tidak lagi takut. Karena saya tidak sendirian. Saya ada anak saya, dan demi anak saya bersedia menghadapi apa jua cabaran.
Kembali kepada realiti yang pahit, ketika saya berdiri berhadapan dengan lelaki yang mengaku sebagai setiausaha pengerusi syarikat besar itu, sambil memeluk anak saya, pikiran saya masih berkecamuk. Perkataan seperti tuan muda, cucu kandung, dan pewaris yang disebutnya terdengar seperti dialog dalam drama asing, sama sekali tidak sepadan dengan kehidupan kami yang susah dan miskin. Kamu salah orang, saya mengulangi sekali lagi, suara saya sudah bergetar. Anak saya hanyalah seorang budak biasa. Dia bukan orang yang kamu cari, tolonglah pergi. Jangan ganggu kami lagi. Saya memegang tangan anak saya dan coba masuk ke rumah, ingin menutup pintu rapat-rapat untuk melarikan diri dari realiti yang tidak masuk akal ini. Tetapi lelaki bernama Firdaus itu selangkah lebih pantas. Dia tidak mendekat, tetap menjaga jarak hormat, tetapi suaranya yang jelas dan tegas menghentikan langkah saya. Puan Nur Aina, kami tidak silap. Kami telah mencari Puan dan Tuan Muda selama 5 tahun. Kami ada bukti yang tidak dapat dinafikan. Bukti? Saya menoleh ke arahnya dengan pandangan penuh ragu. Encik Firdaus memberi isyarat kepada seorang pengawal pribadi, yang segera membuka pintu kereta dan mengeluarkan sebuah beg bimbit hitam, lalu menyerahkannya dengan sopan. Encik Firdaus membuka beg itu dan mengeluarkan sebuah file biru. Puan, ini adalah laporan ujian DNA, katanya. 5 tahun lalu, apabila Tuan Muda kami, yaitu Tengku Iskandar, ditemui selepas kemalangan, beliau mengalami amnesia. Tetapi kadang-kadang beliau teringat serpihan-serpihan memori tentang seorang gadis di sebuah kampung yang telah menyelamatkannya. Tan Sri telah mengarahkan orang untuk menyiasat, dan akhirnya menemui Puan. Untuk kepastian, minggu lepas, kami telah mengadakan satu acara amal di Tadika di sini, dan dalam proses itu, kami secara senyap telah mengambil sampel rambut Tuan Muda kecil untuk ujian DNA. Dia membuka file itu, menunjukkan angka-angka dan graf yang rumit. Menurut keputusan, DNA Daniel dan Tengku Iskandar adalah 99,99% sepadan. Kanak-kanak ini sah anak kandung Tuan Muda, dan cucu kandung Tan Sri Jamaluddin. Setiap perkataannya seperti tukul yang menghentam kepala saya. Ujian DNA, rekod kelahiran, semuanya telah disiasat dengan begitu teliti, sehingga saya tiada ruang untuk menafikannya. Rupa-rupanya, sejak anak saya dilahirkan, takdirnya telah ditentukan oleh orang-orang berkuasa yang tidak saya kenali. Jadi kenapa? Saya coba menahan suara saya daripada bergetar. Anak siapapun dia tetap anak saya. Saya seorang yang membesarkannya selama 5 tahun. Saya tak perlukan pengiktirafan kamu semua. Saya tahu, Puan. Suara Encik Firdaus tiba-tiba menjadi lembut. Ada sedikit rasa simpati di dalamnya. Kami tahu Puan telah melalui banyak kesusahan dan penderitaan. Tan Sri dan seluruh keluarga kami amat berterima kasih dan juga memohon maaf atas hal itu. Itulah sebabnya kami di sini hari ini. Kami bukan datang untuk merampas Tuan Muda. Kami datang untuk membawa Puan dan Tuan Muda pulang ke tempat yang sepatutnya. Dia berhenti sejenak sebelum menyambung. Tan Sri Jamaluddin, pengerusi kami, sangat ingin bertemu dengan Puan dan cucunya. Beliau sedang menunggu di rumah sekarang. Tolonglah beri kami peluang untuk menebus kesilapan dan kelalaian kami selama 5 tahun ini. Kata-katanya kedengaran ikhlas, dan sikapnya juga sangat rendah diri, tetapi entah kenapa saya merasakan satu kegelisahan. Rumah? Di mana rumah itu? Dan adakah mereka benar-benar ingin memberi pampasan kepada kami? Atau mereka hanya ingin mengambil cucu mereka, darah daging mereka, dan menyingkirkan saya? Saya memandang anak saya. Daniel masih rapat di sisi saya, tetapi matanya tidak lagi menunjukkan ketakutan, sebaliknya rasa ingin tahu mula kelihatan. Matanya tertumpu pada sedan mewah yang berkilat dan lelaki-lelaki tinggi di hadapannya. Sebuah dunia yang sama sekali baru terbentang di hadapan matanya. Saya sadar saya tidak boleh lari lagi. Mahu atau tidak, saya harus menghadapi kebenaran ini. Demi memberikan nama yang bermaruah kepada anak saya, demi memastikan tiada siapa lagi yang berani memanggilnya anak haram, saya harus berdepan dengan keluarga lelaki itu. Baiklah. Saya menarik nafas dalam-dalam, mungkin membuat keputusan paling berani dalam hidup saya. Saya akan ikut kamu, tapi dengan satu syarat, anak saya mesti sentiasa berada di sisi saya. Dan kalau kamu semua terfikir walau sedikit pun untuk menyakitinya, saya tidak akan maafkan kamu. Encik Firdaus melepaskan nafas lega, dan wajahnya menjadi ceria. Terima kasih Puan. Terima kasih kerana mempercayai kami.
Silakan naik kereta. Kita akan bertolak sekarang. Dia memberi isyarat, dan pintu kereta yang paling mewah sebuah Rolls-Royce hitam dibuka oleh seorang pengawal pribadi. Saya teragak-agak sejenak, lalu memegang erat tangan kecil anak saya. Daniel, takut tak? Saya berbisik. Anak saya menggelengkan kepala, matanya bersinar. Tak, ibu kan ada. Daniel tak takut langsung. Kata-kata anak saya memberi saya kekuatan. Saya memegang tangannya, mengangkat kepala, dan berjalan menuju ke kereta. Dengan meninggalkan pandangan terkejut dan bisikan penduduk kampung di belakang, perjalanan ke dunia asing dan pertemuan yang tidak dijangka secara rasminya bermula. Apa yang menanti kami di hadapan? Sama ada kebahagiaan atau satu lagi tragedi? Saya tidak tahu, tetapi saya sudah bersedia. Tuan-tuan dan puan-puan, saat saya memegang erat tangan anak saya dan menunduk untuk masuk ke dalam Rolls-Royce itu, sebuah dunia yang sama sekali berbeza terbentang di hadapan mata saya. Pintu kereta yang berat itu tertutup dengan bunyi klik yang lembut. Bunyi itu seolah-olah memisahkan kami sepenuhnya dari kampung yang bising, berdebu, dan miskin di luar sana. Di dalam kereta, suasananya hampir senyap sepenuhnya. Bunyi kokokan ayam, salakan anjing, dan bisikan orang ramai digantikan dengan bunyi engine yang hampir tidak kedengaran dan bau kulit mewah yang lembut memenuhi udara. Anak saya, Daniel, yang seumur hidupnya tidak pernah menaiki kereta, apatah lagi kereta semewah ini, tidak dapat menyembunyikan rasa ingin tahu dan keterujaannya. Dengan mata yang bulat, dia menyentuh tempat duduk kulit yang lembut, melekapkan pipinya pada cermin tingkap yang sejuk, dan memandang pemandangan kampung yang semakin menjauh. Saya memeluk anak saya, tetapi hati saya syarat dengan pelbagai perasaan. Kereta itu meluncur laju di lebuh raya. Sawah padi, ladang, dan rumah-rumah kampung ditinggalkan di belakang, menuju ke bandar metropolitan yang tidak pernah saya jejaki selama 5 tahun. Semakin lama, bangunan-bangunan tinggi mula kelihatan, dan lampu-lampu neon yang berwarna-warni mula menerangi langit malam. Ini adalah dunia yang sepatutnya menjadi milik saya, dunia saya sebagai seorang doktor pada masa hadapan. Tetapi takdir telah membawa saya ke jalan yang berbeza, jalan yang jauh lebih gelap dan berliku, dan kini, takdir itu menarik saya kembali. Bukan sebagai seorang pelajar miskin, tetapi sebagai ibu kepada tuan muda, pewaris sebuah syarikat gergasi. Ironi yang menyakitkan ini membuatkan saya hanya mampu tersenyum pahit. Encik Firdaus, yang duduk di hadapan, hanya berdiam diri seolah-olah tidak mahu mengganggu kesunyian kami. Kadang-kadang, dia akan memandang Daniel melalui cermin pandang belakang, dan di matanya, terpancar satu rasa sayang yang tidak terungkap. Selepas kira-kira 2 jam perjalanan, kereta itu memasuki sebuah kawasan perumahan mewah dan eksklusif di pinggir Kuala Lumpur. Sejak dari pintu masuk, pengawal-pengawal keselamatan beruniform kelihatan berjaga dengan rapi. Apabila mereka mengenali kereta Encik Firdaus, mereka segera menunduk hormat dan membuka palang dengan sopan. Di dalam kawasan perumahan itu, dunianya sama sekali berbeza. Jalan-jalan yang diturap dengan kemas diapit oleh pokok-pokok hiasan yang dijaga rapi, dan di sebalik laman-laman yang luas, tersergam banglo-banglo mewah dan megah. Masing-masing mempunyai reka bentuk seni bina yang berbeza, tetapi semuanya seolah-olah menayangkan kekayaan dan kuasa. Akhirnya, kereta itu berhenti di hadapan banglo yang paling besar, terletak di tengah-tengah kawasan itu. Ia lebih sesuai dipanggil sebuah mahligai kecil daripada sebuah rumah. Banglo itu dibina dengan gaya Eropah klasik, dengan tiang-tiang marmer putih, bumbung berkubah, dan sebuah taman yang luas dengan pancutan air di tengah-tengahnya. Sebaik sahaja kereta berhenti, barisan orang gaji beruniform telah berbaris panjang dari pintu utama hingga ke tempat kereta berhenti, dan serentak menunduk hormat. Saya memegang erat tangan anak saya, jantung saya mula berdegup kencang. Saya pernah melihat kehidupan golongan atasan dalam buku atau film, tetapi apabila melihatnya dengan mata sendiri, kehebatannya membuatkan saya hampir sesak nafas. Ini bukan sekadar kehidupan, ini adalah satu dimensi dunia yang berbeza, yang tidak akan pernah dapat dicapai oleh orang biasa seperti saya. Puan, tuan muda, silakan turun, kata Encik Firdaus sambil membuka pintu, suaranya masih sopan. Saya menarik nafas dalam-dalam, coba mengekalkan ketenangan, lalu memegang tangan anak saya dan turun dari kereta. Sebaik sahaja kami turun, orang-orang gaji itu sekali lagi serentak menunduk hormat sambil bersuara, "Selamat pulang ke kediaman, tuan muda."
Perkataan kediaman itu kedengaran begitu janggal dan sinis di telinga saya. Saya berjalan di atas laluan marmer, melalui pintu kayu jati yang besar, dan masuk ke dalam mahligai itu. Jika pemandangan di luar sudah cukup memukau, keadaan di dalam hampir membuatkan saya lemas. Lantainya diperbuat daripada granit yang berkilat seperti cermin, dan di siling, sebuah chandelier kristal gergasi memancarkan cahaya yang menyilaukan. Sofa, meja, lukisan-lukisan di dinding, semua perabot di dalam rumah itu kelihatan antik dan mewah, dan sekali pandang sahaja sudah tahu ia sangat mahal. "Ibu, rumah ini macam istana dalam buku cerita," bisik Daniel di telinga saya. Matanya bersinar dengan rasa ingin tahu. Saya hanya mampu menggenggam tangannya lebih erat, tidak dapat berkata apa-apa. Di tengah-tengah ruang yang gilang gemilang ini, kami berdua yang berpakaian lusuh dan berlumpur kelihatan begitu janggal dan hina. Saya berasa seperti Cinderella yang pertama kali menjejakkan kaki ke majelis tari menari. Tetapi saya tahu hidup saya bukanlah sebuah kisah dongeng. Di penghujung jalan ini, yang menanti saya bukanlah seorang putera raja, tetapi seorang lelaki asing dan keluarganya yang berkuasa dengan niat yang tidak dapat saya duga. Perjalanan ke dunia asing ini mungkin hanyalah permulaan kepada cabaran yang lebih besar yang menanti kami. Ketika saya dan anak saya berdiri terpaku melihat kemewahan mahligai itu, seorang lelaki tua yang kelihatan seperti ketua pelayan datang menghampiri, menunduk hormat kepada kami, lalu berkata kepada Encik Firdaus, "Encik Firdaus, Tan Sri dan Tuan Muda sedang menunggu di ruang tamu." Encik Firdaus mengangguk, lalu menoleh kepada saya dan berkata dengan suara yang lebih formal, "Puan, sila ikut saya." Jantung saya seakan-akan jatuh. Akhirnya, tiba masanya untuk saya bersemuka dengan mereka lelaki dalam ingatan saya dan keluarganya yang berkuasa. Saya menggenggam tangan anak saya lebih erat, untuk memberinya kekuatan, dan untuk menenangkan diri saya sendiri. Kami melalui sebuah koridor yang panjang dan berhenti di hadapan sebuah pintu berkembar yang besar dengan ukiran yang halus. Encik Firdaus mengetuk pintu itu 3 kali dengan perlahan, lalu membukanya. Ruang tamu itu lebih besar dan lebih mewah daripada lobi tadi. Di tengah-tengahnya, terdapat satu set sofa besar berwarna krim, dan di hadapannya, sebuah pendiang api yang diperbuat daripada marmer, walaupun ketika itu musim panas. Di atas sofa itu, duduk 2 orang lelaki. Seorang adalah seorang lelaki tua berambut putih, memakai sut yang mahal, dan dari penampilannya sahaja sudah terpancar aura kuasa yang tidak terkata. Sudah pasti itu, Tan Sri Jamaluddin. Dan seorang lagi. Saat saya melihatnya, jantung saya seakan-akan berhenti berdegup. Walaupun saya sudah bersedia, melihat wajahnya secara langsung selepas 5 tahun memberikan satu kejutan yang tidak dapat saya sembunyikan. Wajah yang masih kacak, hidung yang mancung, kening yang lebat rupa yang sama seperti yang pernah saya rawat dahulu. Tetapi dia telah berubah. Tiada lagi rupa pengembara lasak yang kehilangan ingatan. Sebaliknya, dia memancarkan aura yang dingin, sophisticated, dan sukar didekati. Dia memakai sut yang mahal, rambutnya disisir rapi. Cara dia duduk bersilang kaki sambil memegang segelas wain menunjukkan keangkuhan seorang anak orang kaya yang lahir dengan sudu emas di mulut. Dia telah kembali menjadi dirinya yang asal. Seorang yang langsung tidak saya kenali, dialah Tengku Iskandar. Apabila kami masuk, kedua-dua lelaki itu berdiri. Tan Sri Jamaluddin merenung tajam ke arah Daniel yang bersembunyi di belakang saya. Pandangannya syarat dengan kegembiraan, keharuan, dan kesakitan yang bercampur baur. Tetapi Tengku Iskandar berbeza. Dia memandang saya dengan pandangan seolah-olah melihat orang yang sama sekali asing. Pandangan yang dingin, penuh curiga, malah ada sedikit rasa tidak senang dan menghina. Dia memandang saya seolah-olah melihat seorang penceroboh yang telah mengganggu kehidupannya yang tenang. Tiada sedikit pun tanda kenal, tiada secebis pun perasaan terhadap masa lalu. Satu kesakitan yang seperti meremas jantung saya datang menyerang. Saya tahu dia telah kehilangan ingatan, tetapi berhadapan dengan realiti yang begitu dingin ini lebih menyakitkan daripada ditikam beribu kali. "Iskandar, ini Puan Nur Aina, dan ini anak kau, Daniel." Suara Tan Sri Jamaluddin sedikit bergetar ketika memperkenalkan kami. Tengku Iskandar meletakkan gelas wainnya dan tersenyum sinis. Senyuman yang dingin tanpa sebarang kemesraan. "Anak? Ayah, lawak ayah ni keterlaluan. Saya belum kahwin. Mana datangnya anak? Entah-entah ini taktik baru penipu yang nak kikis duit keluarga kita."
Kata-katanya seperti menyimbah air sejuk ke muka saya. Penipu, orang yang ingin mengikis harta. Begitukah pandangannya terhadap kami? Rasa marah membuak-buak hingga ke kerongkong. Ketika saya hendak membantah, Tan Sri Jamaluddin terlebih dahulu bersuara. Iskandar, suaranya penuh dengan amaran. Ini laporan ujian DNA, budak ini sah anak kau, dan cucu ayah. Ini fakta yang tak boleh disangkal. Dia meletakkan file biru itu di atas meja. Tengku Iskandar menjeling file itu sekilas, lalu merenung kami kembali. Matanya masih penuh dengan keraguan. Itu mungkin cuma hasil kesilapan atau kemalangan yang saya tak ingat. Saya tak rasa apa-apa tanggung jawab atau perasaan terhadap mereka. Kau nih, muka Tan Sri Jamaluddin merah pada menahan marah, tetapi dia tidak dapat meneruskan kata-katanya. Dia menoleh ke arah saya dengan pandangan penuh rasa bersalah dan berkata, Aina, maafkan saya. Iskandar banyak berubah sejak kemalangan itu. Jangan ambil hati. Duduklah dulu. Saya tidak duduk. Saya hanya berdiri memeluk erat anak saya, Danial. Anak saya, mungkin merasakan suasana yang tegang, mendongak memandang saya, kemudian memandang Tengku Iskandar. Di matanya, ada rasa ingin tahu bercampur dengan ketakutan. Saya boleh tahan dihina, tetapi saya tidak dapat menahan melihat anak saya dilayan dengan begitu dingin dan kejam oleh bapak kandungnya sendiri. Tan Sri, saya membuka mulut. Suara saya perlahan tetapi tegas. Jika begitu kata anak Tan Sri, nampaknya kami telah datang ke tempat yang salah. Kami bukan penipu, dan kami tidak perlukan simpati sesiapa. Kami mungkin tidak punya kehormatan, tetapi kami masih ada maruah. Kami tidak akan tinggal lebih lama di tempat yang tidak menyambut kami. Selepas berkata begitu, saya memegang tangan anak saya dan berpaling untuk pergi. Saya tidak mahu berada di situ walau sesaat pun lagi. Pertemuan yang saya takuti ini ternyata jauh lebih buruk daripada yang saya bayangkan. Lelaki dalam ingatan saya sudah mati. Yang ada di hadapan saya sekarang hanyalah seorang anak orang kaya yang sombong dan tidak berperasaan. Tuan-tuan dan puan-puan, ketika saya memegang erat tangan anak saya dan dengan tegas berpaling untuk meninggalkan ruang yang mewah tetapi menyesakan ini, satu suara yang rendah, serak, tetapi syarat dengan keletihan kedengaran dari belakang, menahan langkah saya. Aina, tolong jangan pergi, beri saya sedikit masa. Itu suara Tan Sri Jamaluddin. Saya berhenti melangkah, tetapi tidak menoleh ke belakang. Saya tidak mahu melihat mereka lagi, tidak mahu mendengar kata-kata yang menyakitkan kami lagi. Cukuplah sudah saya menanggung. Iskandar, kau keluar sekejap. Suara Tan Sri tiba-tiba menjadi tegas. Satu arahan yang tidak membenarkan sebarang bantahan. Saya terdengar bunyi gelas wine diletakkan dengan kasar di atas meja, dan merasakan Tengku Iskandar berjalan melepasi saya dengan langkah yang berat dan keluar dari bilik. Pintu ditutup dengan bunyi yang kuat. Di dalam ruang tamu yang luas itu, kini hanya tinggal saya, anak saya, Tan Sri, dan Encik Firdaus yang berdiri senyap di satu sudut. Ketegangan sedikit reda, tetapi satu kesedihan yang sukar diungkap dengan kata-kata terasa berat menyelubungi suasana. Mari, duduklah, kata Tan Sri dengan suara yang jauh lebih lembut. Kali ini saya tidak menolak. Saya merasakan kaki saya lemah. Saya memegang tangan anak saya dan duduk di sofa berhadapan dengannya. Saya meletakkan anak saya di atas riba, seperti seekor ibu ayam yang melindungi anaknya. Tan Sri tidak duduk di kerusi utama yang menunjukkan kuasanya. Sebaliknya duduk di sofa dua tempat duduk di sebelah kami, merapatkan jarak. Dia tidak memandang saya. Sebaliknya merenung tajam ke arah anak saya, Danial. Pandangan seorang pengerusi syarikat gergasi telah hilang, yang tinggal hanyalah pandangan seorang datuk yang melihat cucunya yang telah hilang selama bertahun-tahun. Matanya dipenuhi dengan emosi yang mendalam. Dan kemudian, sesuatu yang tidak saya jangkakan berlaku. Hujung mata lelaki yang berkuasa itu menjadi merah, dan kemudian, dua titis air mata mengalir di pipinya yang berkedut di mama usia dan kebimbangan. Air mata seorang ayah dan seorang datuk. Sama macam Iskandar masa kecil, bisiknya dengan suara yang serak. Mata tuh, hidung tuh, sama. 5 tahun baru. Aku dapat jumpa cucu aku. Dia menghulurkan tangannya yang menggigil ke arah anak saya, tetapi tidak berani menyentuhnya. Danial tidak lagi takut. Dia memandang lelaki tua yang menangis di hadapannya dengan pandangan yang bercampur antara rasa ingin tahu dan simpati. Dia turun perlahan-lahan dari riba saya dan mendekati Tan Sri. Kemudian, dia menghulurkan tangan kecilnya.
Di telapak tangannya, ada sebiji gula-gula masam yang baru saya belikan tadi. Atuk, janganlah nangis. Makanlah gula-gula nih, nanti tak sedih lagi. Tindakan naif anak saya itu bagaikan air panas yang mencairkan dinding ais terakhir di hati lelaki yang kelihatan seperti besi itu. Tan Sri tidak mengambil gula-gula itu, sebaliknya terus memeluk anak saya. Dia menyembamkan mukanya ke rambut lembut anak saya dan mula menangis teresak-esak seperti seorang kanak-kanak. Tangisannya bukan tanda kelemahan, tetapi luahan kesakitan, penyesalan, dan kebahagiaan yang terpendam selama 5 tahun. Cucu Atuk. Cucu Atuk yang baik. Atuk minta maaf. Atuk minta maaf pada kamu berdua. Saya hanya duduk terpaku melihat pemandangan di hadapan saya. Saya tidak pernah bermimpi bahwa lelaki di puncak kuasa ini akan menunjukkan sisi yang begitu rapuh. Air mata dan permohonan maafnya begitu tulus sehingga ia menggoncang dinding pertahanan yang telah saya bina. Setelah beberapa ketika, Tan Sri dapat mengawal emosinya, melepaskan anak saya, dan segera mengesat air matanya. Dia memandang saya. Kini, matanya hanya dipenuhi dengan keikhlasan dan kesedihan yang mendalam. Aina, saya tahu, walau beribu kali pun saya minta maaf, ia takkan dapat membalas luka yang kamu berdua alami. Tapi tolonglah, dengar cerita saya, cerita tentang 5 tahun neraka yang keluarga kami lalui. Dan dia mula bercerita tentang anak tunggalnya, Tengku Iskandar. Dia berkata bahwa Iskandar dahulunya bukanlah seorang yang sombong dan tidak berperasaan seperti sekarang. Dia seorang pemuda yang bijak, bersemangat, tetapi juga memberontak. Dia suka kelajuan dan suka mengembara dengan motosikal untuk meneroka tempat-tempat baru. Dia tidak suka terkurung dalam acuan sebagai pewaris syarikat, dan inginkan kehidupan yang bebas. Perjalanan yang menentukan nasib itu adalah salah satu daripada pengembaraannya. Dia melanggar kata-kata ayahnya dan pergi ke kawasan pedalaman di utara dengan menunggang motosikal berkuasa tinggi tanpa memberitahu sesiapa. Dan kemudian, dia hilang. Suara Tan Sri menjadi perlahan. Kami langsung tak dapat hubungi Iskandar. Kami upah orang, tawarkan ganjaran yang besar, dan geledah seluruh kawasan pergunungan itu, tapi sia-sia. Seminggu menjadi sebulan, 6 bulan berlalu. Ibu Iskandar jatuh sakit karena terlalu sedih dan risau, dan akhirnya meninggal dunia. Sebelum dia meninggal, dia pegang tangan saya dan suruh saya berjanji akan cari Iskandar walau apa cara sekalipun. Dia berhenti sejenak, meneguk secawan teh untuk menahan sebak. Hampir setahun kemudian, baru kami dapat panggilan dari sebuah hospital sakit jiwa di sebuah daerah. Mereka kata ada seorang pesakit muda yang hilang ingatan merayau-rayau di jalanan. Bila kami sampai, saya tak kenal anak saya sendiri. Dia kurus kering, matanya kosong, dia tak kenal saya, tak ingat apa-apa. Dokter kata, hentakan di kepala dan mungkin satu kejutan mental telah membuatkan dia kehilangan sebahagian besar ingatannya. Kami cari dokter terbaik di dalam dan luar negara. Syukurlah, anak saya perlahan-lahan pulih, dan dapat mengingati saya dan keluarga. Tapi ingatan selama hampir setahun dia hilang, yaitu waktu dia bersama Aina hilang sepenuhnya. Seolah-olah tak pernah berlaku. Dokter kata, itu mungkin cara otak melindungi diri dari kenangan yang menyakitkan. Sebab itulah Iskandar sekarang tak ingat apa-apa. Kadang-kadang bila dia demam, serpihan ingatan akan muncul. Tapi bila dia sedar, semuanya kembali kosong. Saya pun sangat sedih, sambungnya. Bagi kami hanya menganggap anak saya kemalangan dan diselamatkan oleh seseorang. Tapi kami tak dapat cari siapa orang itu. Baru-baru ini sahaja kami berjaya jejak Aina. Aina tahu tak, selama 5 tahun ini, tiada sehari pun saya tak rasa bersalah. Gembira dapat anak saya kembali, tapi pada masa yang sama, saya terseksa dengan hutang budi yang mungkin ditinggalkan oleh anak saya, hutang yang tak dapat saya bayar. Dan hari ini, bila saya tengok cucu saya sendiri, barulah saya sadar. Ia bukan beban, ia adalah anugerah dan rahmat dari Tuhan kepada keluarga kami yang telah melalui pelbagai dugaan. Ceritanya telah menjawab semua persoalan di hati saya. Mengapa dia hilang, mengapa dia tidak mengenali saya? Kini saya faham. Tetapi pemahaman itu tidak mengurangkan kesakitan. Malah, ia membuatkan saya lebih pahit. Saya hanyalah secebis memori yang dilupakan dalam hidupnya, satu helaian muka surat yang telah terkoyak. Air mata bapak tua di hadapan saya adalah benar, dan kesakitan keluarganya juga benar. Tetapi luka dan kehinaan yang kami berdua alami selama 5 tahun juga adalah benar. Selepas meluahkan segala-galanya,
Tan Sri memandang saya. Pandangannya bukan lagi arahan seorang pengerusi, tetapi rayuan seorang datuk dan seorang ayah. Aina, saya tahu saya tak layak untuk meminta apa-apa sekarang, tapi saya nak merayu, tolonglah benarkan Daniel mengenali asal-usulnya. Biarkan anak ini memakai nama keluarganya dan hidup dalam kemewahan yang sepatutnya dia nikmati. Keluarga kami perlukan pewaris, dan saya pun tak sanggup menutup mata di usia sebegini tanpa melihat cucu saya. Kata-katanya menusuk kelemahan terbesar saya, masa depan anak saya. Saya boleh menderita, tetapi saya tidak mahu anak saya terus hidup dalam kemiskinan dan diejek oleh kawan-kawannya. Tetapi, adakah tinggal di rumah seperti istana ini, berhadapan dengan bapa yang dingin dan tidak mengenalinya setiap hari, adalah kehidupan yang lebih baik? Melihat saya teragak-agak, Tan Sri mengeluh. Dia tahu semuanya tidak mudah. Saya faham kebimbangan kamu. Keadaan Iskandar sekarang sangat rumit. Dokter kata, kalau kita paksa dia ingat kembali, dia boleh mengalami kejutan mental yang teruk, malah penyakitnya boleh berulang. Lagipun, selepas kehilangan ibunya, dia semakin menutup pintu hatinya dan menjadi dingin. Sekarang dia sudah ada tunang, dan akan berkahwin tidak lama lagi. Kemunculan seorang anak secara tiba-tiba akan menggegarkan segalanya dan boleh menjejaskan reputasinya serta seluruh syarikat. Tunang, akan berkahwin. Berita ini seperti satu lagi pisau yang menikam jantung saya yang sudah penuh dengan luka. Dia bukan sahaja telah melupakan saya, malah di atas kelupaan itu, dia sedang membina sebuah keluarga baru, kebahagiaan baru. Sebab itulah, sambung Tan Sri, suaranya kembali kepada nada seorang ahli perniagaan yang rasional dan tegas. Selepas berpikir panjang, saya ingin tawarkan dua pilihan kepada kamu. Saya tahu ini mungkin kedengaran kejam, tapi buat masa sekarang, ini adalah cara terbaik untuk semua. Dia memberi isyarat kepada Encik Firdaus, yang datang dan meletakkan dua sampul surat putih di atas meja, satu nipis, dan satu lagi lebih tebal. Pilihan pertama. Tan Sri menunjuk ke arah sampul yang tebal. Kamu akan terima sejumlah uang yang sangat besar. Cukup untuk kamu hidup mewah di mana sahaja kamu mahu seumur hidup. Anggaplah ini sebagai pampasan dan tanda terima kasih dari keluarga kami. Sebagai balasan, kamu harus serahkan hak penjagaan Daniel sepenuhnya kepada kami. Kami akan berikan masa depan dan pendidikan terbaik untuknya. Kamu boleh datang melawat, tetapi sebagai orang lain, dan tidak boleh mendedahkan identiti sebenar kamu. Darah saya terasa sejuk. Dia mahu saya menjual anak saya, hidup sambil melihat anak saya memanggil orang lain ibu. Kekejaman tawaran itu lebih teruk daripada hinaan Tengku Iskandar tadi. Dan pilihan kedua. Dia menunjuk ke arah sampul yang nipis. Kalau kamu tak sanggup berpisah dengan anak, kamu boleh tinggal di sini. Kamu akan tinggal di mahligai ini, dan segalanya akan disediakan. Daniel akan diiktiraf secara rasmi sebagai cucu sulung keluarga ini. Tetapi, tegasnya, kamu perlu tanda tangani perjanjian ini. Encik Firdaus membuka sampul nipis itu dan meletakkan satu set dokumen yang tebal di hadapan saya. Menurut perjanjian ini, kamu akan tinggal di sini sebagai pengasuh dan guru pribadi Daniel. Kamu tidak boleh mendedahkan kepada orang luar bahwa kamu adalah ibunya, dan tidak boleh campur tangan dalam kehidupan pribadi Iskandar. Kamu juga tidak boleh membuat sebarang tuntutan terhadap harta atau hak warisan keluarga. Kamu hanya akan membesarkan anak itu di bawah pengawasan kami, seperti bayang-bayang yang tidak kelihatan, sehingga dia berumur 18 tahun. Saya memandang kedua-dua sampul surat dan perjanjian yang penuh dengan syarat-syarat kejam itu, tekak saya terasa kering. Inikah pampasan mereka? Satu adalah uang sebagai ganti anak, dan satu lagi adalah kehidupan di sisi anak tetapi dengan membuang segala maruah dan harga diri, hidup seperti banduan dalam sangkar emas. Kedua-dua jalan menuju ke neraka. Mereka bukan memberi saya pilihan. Mereka hanya memberikan satu kata dua, yang dibalut dengan kata-kata manis seolah-olah memberi rahmat. Saya memandang anak saya, dia masih naif bermain dengan gula-gula di tangannya, langsung tidak menyadari bahwa nasibnya dan nasib ibunya sedang ditentukan oleh orang-orang asing ini. Rasa marah dan geram membuak-buak. Selama 5 tahun, cukuplah saya menanggung. Cukuplah saya hidup dalam kehinaan. Saya tidak akan hidup seperti bayang-bayang. Saya juga tidak akan menjual anak yang saya peroleh dengan mengorbankan masa muda saya. Kekuatan yang datang dari darah daging, kasih seorang ibu, kini bangkit dengan lebih kuat dari sebelumnya. Tuan-tuan dan puan-puan,
Ketika saya duduk termangu di sofa mewah itu, di hadapan saya terbentang dua jalan yang sebenarnya menuju ke neraka. Satu perasaan tidak berdaya yang amat sangat menyelubungi saya. Satu jalan adalah uang yang melimpah ruah, tetapi saya harus melepaskan anak yang saya sayangi lebih dari nyawa saya sendiri. Satu lagi jalan membolehkan saya tinggal di sisi anak saya, tetapi saya harus hidup seperti bayang-bayang tanpa nama, membuang segala maruah dan harga diri sebagai seorang manusia. Orang-orang yang berkuasa itu begitu licik. Mereka menggunakan kasih sayang seorang ibu untuk memerangkap saya. Mereka tahu tiada ibu yang sanggup meninggalkan anaknya, dan akhirnya, saya akan menerima peranan sebagai pengasuh yang hina itu. Suasana di ruang tamu menjadi berat. Di mata Tan Sri yang duduk di hadapan saya, tiada lagi rayuan. Ia telah kembali kepada pandangan seorang perunding yang dingin dan rasional. Dia sedang menunggu jawaban saya, menunggu saya tunduk. Pada ketika itu, anak saya, Daniel, mungkin merasakan ketegangan yang memuncak, berhenti bermain dengan gula-gulanya. Dia mendongak memandang saya dengan matanya yang besar dan jernih, kemudian memandang Tan Sri. Kepekaan seorang anak yang dibesarkan dalam kesusahan membuatnya sadar ada sesuatu yang tidak kena. Dia menarik hujung lengan baju saya perlahan-lahan dan berbisik, "Ibu, kenapa ibu nangis? Ibu tak gembira ke?" Saya terkejut dan menyentuh pipi saya. Tanpa saya sadari, air mata telah mengalir. Saya segera mengesat air mata dan coba tersenyum kepadanya. "Tak ada apa, sayang. Ibu oke." Tetapi Tan Sri tidak melepaskan peluang ini. Dia memandang anak saya, coba mengukir senyuman yang paling mesra yang mampu dia lakukan. "Daniel, mari sini." Datang pada Atuk, dia memberi isyarat kepada anak saya. Daniel teragak-agak sejenak, lalu memandang saya seolah-olah meminta kebenaran. Saya tidak tahu apa yang harus dilakukan, hanya mampu mengangguk kecil. Anak saya berjalan berhati-hati menuju ke arah Tan Sri. Dia mengangkat anak saya dan meletakkannya di atas ribanya. "Cucu Atuk, suka tak kat sini?" tanyanya sambil menunjukkan sekeliling bilik yang mewah itu. "Kat sini ada banyak mainan best, ada bilik sendiri, ada ramai orang jaga. Nanti Daniel akan pergi sekolah terbaik, dan bila besar nanti, Daniel akan warisi semua syarikat besar nih. Best kan?" Daniel memandang sekeliling dengan mata yang bulat. Kemewahan ini pasti di luar imajinasi seorang budak kampung. Dia mengangguk dengan teruja. "Suka." Mendengar jawaban yang dijangkakan, Tan Sri tersenyum puas. Dia menjeling ke arah saya dengan pandangan yang penuh makna, seolah-olah berkata, "Lihat, tiada budak yang boleh menolak godaan ini." Dan dia terus berkata kepada anak saya, "Jadi, Daniel nak tinggal dengan Atuk kat sini, Daniel boleh dapat semua benda, Daniel akan jadi tuan muda, tak ada siapa berani bully Daniel lagi." Dia sedang menanam konsep kekayaan dan kuasa secara kejam ke dalam pikiran seorang kanak-kanak. Jantung saya seakan-akan berhenti berdegup. Buat pertama kalinya, saya benar-benar takut. Saya takut anak saya akan goyah di hadapan godaan yang begitu besar. Saya takut anak saya akan memilih kemewahan tanpa saya di sisinya. Tetapi pada ketika itu, suara naif Daniel memotong kata-kata Tan Sri. "Kalau Daniel tinggal sini, ibu pun tinggal sekali?" Pertanyaan anak saya membuatkan senyuman di wajah Tan Sri sedikit kaku. Dia mungkin tidak menyangka seorang budak berumur 5 tahun boleh berpikir sejauh itu. "Ibu?" Dia teragak-agak sejenak, menjeling saya, lalu memandang anak saya semula dan berkata, "Ibu ada kehidupan ibu sendiri. Tapi Atuk akan bagi ibu datang jumpa Daniel selalu." Daniel mengerutkan dahinya. "Kehidupan ibu tuh apa? Kenapa ibu tak boleh tinggal dengan Daniel? Ibu tak suka istana nikah?" Pertanyaan suci anak saya tanpa sengaja telah meletakkan Tan Sri dalam keadaan yang serba salah. Dia tidak sanggup memberitahu kebenaran bahwa ibu anak itu harus hidup seperti pengasuh, atau lebih teruk lagi, hilang dari hidupnya. Selepas teragak-agak seketika, dia seolah-olah memutuskan untuk menggunakan cara yang lebih kejam. Dia coba memaksa anak saya untuk memilih sendiri. "Daniel," suaranya menjadi serius. "Ibu kamu dah biasa hidup kat kampung, dia tak suka hidup kat bandar. Sekarang, kamu kena pilih. 1. Tinggal dengan Atuk kat sini sebagai tuan muda dan dapat semua benda. Atau, ikut ibu balik kampung, tinggal kat rumah kecil, dan terus kena ejek dengan kawan-kawan. Pilihlah." Seluruh alam seakan-akan terhenti. Apa yang orang ini sedang lakukan?
Bagaimana dia boleh memaksa seorang budak berumur 5 tahun membuat pilihan yang begitu kejam? Saya mahu bangun dan merampas anak saya kembali, tetapi kaki saya seolah-olah terpaku di lantai. Saya mahu melihat bagaimana anak saya akan menjawab. Apapun jawabannya, saya sudah bersedia untuk menerimanya. Daniel terdiam. Dia memandang Tan Sri, kemudian menoleh ke arah saya. Dia memandang saya lama, dengan pandangan yang mendalam. Di dalam matanya, ada kekeliruan dan keraguan, tetapi yang paling utama, ada kasih sayang yang tidak terhingga. Dia memandang bilik yang mewah dan pakaian atuknya yang segak, kemudian memandang saya yang berpakaian lusuh dengan mata yang sembab. Dan kemudian, anak saya turun dari riba Tan Sri. Tanpa sebarang keraguan, dia berlari ke arah saya, memeluk saya, dan merangkul leher saya dengan erat. Daniel pilih ibu. Jeritan kecil tetapi jelas anak saya memecahkan kesunyian yang menyesakkan. Daniel tak nak istana, tak nak mainan. Daniel nak ibu Ibu, jom kita balik rumah. Daniel tak nak duduk sini. Air mata saya tumpah. Saya memeluk erat tubuh kecilnya, mencium kepala dan dahinya. Air mata kebahagiaan dan kebanggaan. Anak saya, anak kecil saya, tidak mengecewakan saya. Dia telah menolak segala kemewahan dunia dan memilih kasih sayang. Kata-kata anak saya menyuntik kekuatan yang tidak terhingga ke dalam seluruh tubuh saya. Ia menghapuskan segala ketakutan dan keraguan dalam diri saya. Saya tidak lagi merasa kecil dan tidak berdaya. Saya adalah seorang ibu, dan saya akan berjuang habis-habisan untuk mempertahankan kebahagiaan dan pilihan anak saya. Jeritan anak saya bukan sekadar satu penegasan. Ia adalah satu tamparan hebat ke muka orang-orang berkuasa yang percaya bahwa uang boleh membeli segalanya. Selepas jeritan jelas anak saya, ruang tamu itu diselubungi oleh kesunyian yang janggal. Tan Sri duduk kaku di kerusinya. Di wajahnya yang berwibawa, terpancar rasa malu dan mungkin sedikit kekalahan. Seumur hidupnya, dia mungkin tidak pernah kalah dalam sebarang rundingan, tetapi hari ini, dia kalah. Kalah kepada kesucian dan kasih murni seorang budak berumur 5 tahun. Encik Firdaus hanya menundukkan kepala, mengelak pandangan saya. Saya memeluk anak saya, merasakan kehangatan dan kekuatan yang terpancar dari tubuh kecilnya. Saya tidak lagi menangis. Saya mengangkat kepala dan memandang tepat ke mata Tan Sri. Di mata saya, tiada lagi ketakutan atau rayuan. Yang ada hanyalah ketegasan dan keyakinan yang tidak pernah saya rasai sebelum ini. Tan Sri dah dengar jawaban anak saya, kan? Saya membuka mulut. Suara saya tenang tetapi sangat jelas. Dua pilihan yang Tan Sri tawarkan. Kami berdua tidak perlukannya. Tan Sri seolah-olah tersedar. Dia berdehem, coba mengembalikan kewibawaannya. Aina, jangan buat keputusan terburu-buru. Ini soal masa depan anak, jangan karena emosi seketika, kamu rosakkan seluruh hidupnya. Rosakan? Saya tersenyum sinis. Adakah Tan Sri pikir, hidup kaya raya, dilayan oleh orang gaji, tetapi terpisah dari ibu, dan bapak kandung sendiri pun tidak mengaku, adalah satu kehidupan yang baik? Adakah membesar dengan uang yang melimpah tetapi kurang kasih sayang adalah satu masa depan yang cerah? Maaf, nampaknya pandangan kita tentang kebahagiaan sangat berbeza. Saya berdiri sambil memeluk erat anak saya. Selama 5 tahun, kami memang hidup miskin, betul. Kami terpaksa menahan cemuhan dan hinaan orang. Itu pun betul. Tetapi anak saya tidak pernah kekurangan kasih sayang walau sehari pun. Mungkin saya tidak dapat berikan mainan mahal atau sekolah antara bangsa, tetapi saya berikan sesuatu yang tidak boleh dibeli dengan uang. Yaitu seorang ibu yang sentiasa di sisi, yang melindunginya, dan menyayanginya tanpa syarat. Dan bagi saya, itulah yang paling penting. Saya merenungnya tajam, suara saya menjadi lebih tegas. Saya datang ke sini hari ini bukan untuk menuntut uang atau harta benda. Saya datang ke sini untuk menuntut semula satu perkara untuk anak saya, yaitu sebuah nama. Nama? Tan Sri mengerutkan dahi. Ya, nama, tegas saya. Selama 5 tahun, anak saya terpaksa hidup dengan gelaran anak haram. Dia terpaksa menahan ejekan dan bully kawan-kawannya hanya karena tidak mempunyai bapa. Saya tidak mahu anak saya hidup dalam kehinaan seperti itu lagi. Mungkin kamu semua tidak perlukan anak ini, mungkin bapaknya tidak mengakuinya. Tetapi kamu semua tidak ada hak untuk merampas asal-usulnya. Saya menarik nafas dalam-dalam dan membuat keputusan terakhir saya.
keputusan yang tiada dalam mana-mana skrip mereka. Saya tidak akan ambil 1 sen pun dari Tan Sri. Saya juga tidak akan tinggal di sini sebagai bayang-bayang. Saya akan terus membesarkan anak saya dengan kudrat saya sendiri, sama seperti 5 tahun yang lalu. Tetapi, saya berhenti sejenak, merenung matanya. Saya ada satu tuntutan. Keluarga Tan Sri perlu mengiktiraf Daniel secara rasmi sebagai waris keluarga. Namanya perlu dimasukkan ke dalam salasilah keluarga, dan satu majelis, walaupun tidak besar tetapi rasmi, perlu diadakan untuk mengumumkan statusnya di hadapan sanak saudara dan pihak-pihak berkaitan. Supaya selepas ini, tiada siapa yang berani memandangnya dengan hina atau memanggilnya anak haram lagi. Jika Tan Sri setuju dengan tuntutan ini, saya tidak akan mengganggu kehidupan Tan Sri sekeluarga lagi. Saya dan anak saya akan hidup dengan cara kami sendiri. Tetapi jika tidak, saya tersenyum penuh cabaran. Nampaknya saya terpaksa mendapatkan bantuan undang-undang dan pihak media. Saya percaya, kisah tentang satu-satunya cucu gemilang Holdings yang dibuang oleh keluarga kandungnya akan menjadi satu bahan yang sangat menarik bagi mereka. Kata-kata saya seperti bom yang meletup di ruang tamu yang sunyi itu. Tan Sri kelihatan tergamam. Seumur hidupnya, dia mungkin tidak pernah terperangkap dalam keadaan seperti ini, apatah lagi oleh seorang wanita muda dari kampung. Tuntutan saya tidak mahukan uang, tetapi ia menusuk tepat pada perkara yang paling mereka hargai, marwah dan nama baik keluarga. Mengiktiraf Daniel secara terbuka bermakna mengakui bahwa Tengku Iskandar mempunyai anak luar nikah. Ia adalah satu skandal yang boleh menjejaskan image syarikat dan perkahwinannya yang bakal berlangsung. Tetapi jika tidak setuju, ugutan saya untuk mendedahkan segalanya kepada dunia adalah jauh lebih menakutkan. Saya bukan lagi gadis kampung yang naif dan penakut. 5 tahun yang penuh dugaan telah memberikan saya keazaman yang sekeras keluli dan ketegasan yang dingin. Saya telah belajar menggunakan kelemahan pihak lawan sebagai senjata saya. Saya tahu saya telah meletakkan mereka di jalan buntu, di mana apa jua langkah yang mereka ambil, mereka tetap akan rugi. Azam seorang ibu, yang dikuatkan oleh kasih sayang anaknya yang tidak terhingga, telah mengubah sepenuhnya keseimbangan kuasa dalam pertarungan ini. Tuan-tuan dan puan-puan, selepas saya melemparkan tuntutan tegas saya, ruang tamu yang megah itu diselubungi oleh kesunyian yang berat. Wajah Tan Sri menjadi muram, tenggelam dalam pemikiran yang mendalam. Dia sedang menimbang antara marwah keluarga dengan risiko skandal media yang boleh memusnahkan segalanya. Saya tahu saya telah meletakkannya di jalan buntu. Saya tidak tergesa-gesa, hanya berdiri senyap sambil memeluk anak saya, menunggu keputusannya. Pada ketika itu, pintu ruang tamu terbuka dengan kasar. Tengku Iskandar masuk. Mungkin dia telah mendengar perbualan kami dari luar. Wajahnya tidak lagi menunjukkan keangkuhan atau penghinaan seperti pada mulanya. Sebaliknya, ia adalah satu riak wajah yang kompleks, campuran antara kemarahan, kekeliruan, dan sedikit rasa ingin tahu. Tiba-tiba, pandangannya tertumpu pada Daniel, atau lebih tepat lagi, pada rantai leher yang dipakai oleh anak saya, dan riak wajahnya menjadi kaku. Rantai leher perak yang berkilauan di bawah cahaya chandelier. Ia adalah rantai leher yang sama yang telah saya simpan selama 5 tahun, dengan inisial I terukir padanya. Tengku Iskandar merenung rantai leher itu. Pada mulanya, pandangannya masih asing. Tetapi apabila jemarinya secara tidak sadar menyentuh loket itu, pada ukiran inisial I yang halus itu, sesuatu yang aneh berlaku. Matanya tiba-tiba membulat, anak matanya mengecil, dia memegang kepalanya, dan wajahnya menunjukkan kesakitan yang amat sangat. Argah. Dengan satu erangan perlahan, dia terhuyung hayang ke belakang dan terlanggar meja. Seperti kepingan-kepingan film lama yang rosak, image-image yang pecah dan kabur tiba-tiba melintas di pikirannya. Hujan yang mencurah-curah, bunyi guruh, satu perlanggaran yang dahsyat, kesakitan yang seperti menembusi kepala. Wajah seorang wanita yang lembut dengan pandangan risau, tangan hangat yang membersihkan lukanya. Sebuah bilik sewa yang kecil dan sederhana, bau bubur nasi yang wangi, gelak tawa yang jernih, mata yang lut sinar, dan ciuman, pelukan, malam hujan yang penuh kehangatan. Serpihan-serpihan ingatan yang hancur dan disangka telah terpadam sepenuhnya, tiba-tiba kembali dan menyerang otaknya dengan ganas. Dia menggigil sambil memegang kepalanya, peluh sejuk membasahi dahinya. Iskandar, kenapa nih? Tan Sri terkejut dan berlari untuk memapah anaknya. Encik Firdaus juga bergegas untuk memanggil dokter.
Saya berdiri kaku melihat perubahannya yang mendadak. Apa yang sedang berlaku? Adakah rantai leher itu telah mencetuskan sesuatu? Tengku Iskandar menolak lembut tangan ayahnya. Dia tidak lagi menjerit, hanya tercungap-cungap. Dia perlahan-lahan mengangkat kepala dan memandang saya. Kali ini, pandangannya tidak lagi dingin atau asing. Ia dipenuhi dengan kekeliruan, kebingungan, dan di dasarnya, satu cahaya pengenalan yang samar-samar. Dia memandang saya seolah-olah coba mengenali satu susuk tubuh yang kabur dari mimpi yang sangat lama. "Siapa awak?" tanyanya dengan suara yang serak dan bergetar. "Kenapa? Kenapa saya rasa macam pernah nampak awak?" Seluruh tubuh saya kaku. Adakah dia mula mengingati malam yang menentukan itu? Mengingati waktu singkat yang pernah kami lalui bersama? Satu kejadian yang sama sekali tidak dijangka, satu sinar harapan yang samar, telah muncul pada saat yang paling tidak saya harapkan. Pertarungan ini kini mula bergerak ke arah yang sama sekali berbeza, satu arah yang skripnya saya sendiri pun tidak dapat duga. Selepas episode sakit kepala yang teruk pada hari itu, Tengku Iskandar dirawat oleh dokter pribadinya dan diberi obat penenang. Dia tidak lagi menunjukkan reaksi yang melampau, tetapi menjadi sangat pendiam. Dia mengurung diri di dalam bilik, tidak mau bercakap dengan sesiapapun, termasuk ayahnya. Serpihan-serpihan ingatan yang kabur tentang seorang wanita dan malam hujan berlegar-legar di pikirannya seperti teka-teki yang tidak dapat diselesaikan. Dia tidak dapat mengingati wajah wanita itu dengan jelas, atau apa yang telah berlaku. Tetapi perasaan yang biasa, kehangatan, dan sedikit rasa bersalah itu begitu nyata dan menyeksanya. Sementara itu, selepas kejadian yang tidak dijangka itu, Tan Sri membenarkan kami tinggal sementara di Mahligai itu. Ia bukan satu persetujuan, tetapi satu penangguhan. Dia memberikan kami sebuah bilik di sayap tetamu yang serba lengkap, tetapi pada masa yang sama, meletakkan pengawal untuk mengawasi kami 24 jam. Dia takut saya akan melarikan diri atau melakukan sesuatu yang merugikan keluarganya dalam keadaan yang kelam kabut ini. Saya bersetuju untuk tinggal bukan karena tunduk, tetapi karena ingin melihat sama ada ingatan Iskandar benar-benar boleh kembali. Iskandar secara rahasia memulakan siasatannya sendiri. Dia tidak percaya kata-kata ayahnya. Dia juga tidak percaya kata-kata saya. Dia hanya percaya pada dirinya sendiri. Apabila tiada siapa yang perasan, dia mencari di internet tentang semua maklumat berkaitan kemalangan motosikal berkuasa tinggi yang berlaku di kawasan pedalaman utara kira-kira 6 tahun lalu. Beratus-ratus, beribu-ribu hasil carian keluar, tetapi tiada yang sepadan. Dia juga menggeledah barang-barang lamanya, berharap dapat menemui sebarang petunjuk, tetapi segalanya telah dibersihkan dengan begitu rapi oleh keluarganya. Semua jejak tentang waktunya yang hilang telah dipadamkan. Tindakan keluarganya ini membuatkan syak wasangkanya semakin kuat. Dia sadar ada sesuatu konspirasi, ada kebenaran yang disembunyikan. Ayahnya, Tan Sri, menasihatinya untuk fokus pada kehidupannya sekarang dan tunangnya. Tunangnya, seorang anak orang kaya, juga mulai rimas dengan perubahannya. Bebelan dan cemburunya membuatkan Iskandar lebih rimas, dan ingin melarikan diri. Konflik dalaman Iskandar semakin menjadi-jadi setiap hari. Separuh dirinya yang sekarang berbisik supaya melupakan segalanya dan menjalani kehidupan mewah dan stabil yang telah ditetapkan. Tetapi separuh lagi naluri dari masa lalunya mendesaknya untuk mencari kebenaran. Image seorang budak kecil dengan mata yang sama sepertinya, image seorang wanita dengan pandangan yang tegas tetapi sedih, menghantuinya walaupun dalam mimpi. Akhirnya, selepas beberapa hari bergelut, dia membuat keputusan yang berani. Dia memutuskan untuk kembali ke tempat itu, tempat yang ayahnya katakan dia kemalangan. Pada suatu pagi, dia berbohong kepada keluarganya bahwa dia ada urusan kerja di luar bandar, dan memandu seorang diri mengikut alamat samar-samar yang berjaya diperolehnya dari Encik Firdaus. Perjalanan Iskandar ke masa lalunya tidak mudah. Dia tidak mengingati jalan dengan tepat, terpaksa bergantung pada navigasi dan bertanya kepada penduduk tempatan. Apabila sedan mewahnya memasuki jalan kampung yang tidak rata, satu perasaan yang anehnya biasa menyelubunginya. Seolah-olah jalan ini, bukit ini, rimbunan buluh itu, selekoh ini, pernah dilaluinya sebelum ini. Semuanya terasa begitu biasa. Dia memberhentikan keretanya di selekoh tempat saya menemuinya 5 tahun lalu. Dia keluar dari kereta dan memandang sekeliling. Pemandangan hampir tidak berubah, tetapi di kepalanya,
Image-image mula menjadi lebih jelas. Dia melihat dirinya memecut dalam hujan, tergelincir, satu hentakan yang kuat, dan kemudian segalanya menjadi gelap. Dia berjalan masuk ke kampung dan bertanya tentang seorang wanita bernama Nur Ainah yang telah menyelamatkan seorang mangsa kemalangan kira-kira 6 tahun lalu. Pada mulanya, tiada siapa yang mahu bercakap. Mereka memandangnya dengan penuh waspada. Tetapi apabila dia menawarkan sejumlah uang yang besar, beberapa orang mula membuka mulut. Mereka menunjuk ke arah sebuah bilik sewa usang di hujung kampung. Iskandar mencari bilik sewa itu. Pintu kayunya yang usang berkeriut, seolah-olah telah lama ditinggalkan. Dia menolak pintu dan masuk. Di dalam, segalanya dilitupi habuk tebal, sarang labah-labah di merata-rata tempat. Tetapi apabila pandangannya jatuh pada katil usang di sudut bilik, satu sakit kepala yang teruk menyerangnya lagi. Malam hujan, bunyi titisan hujan, seorang wanita membaca buku di bawah cahaya lampu malap. Senyuman lembutnya apabila dia mengangkat kepala memandangnya. Bubur nasi panas yang dimasaknya, dan air matanya. Ainah. Dia secara tidak sadar menyebut nama itu. Ya, dialah orangnya. Wanita dalam ingatannya adalah wanita dengan pandangan tegas yang ditemuinya di rumahnya. Dia pernah di sini. Dia pernah tinggal di sini bersamanya. Dan anak itu. Iskandar berlari keluar dari bilik sewa itu. Dia perlu berjumpa saya. Dia perlu bertanya segalanya. Dia perlu tahu apa sebenarnya yang telah berlaku di antara mereka. Konflik dalamannya sedang menuju ke penghujungnya. Dia memilih untuk berhadapan dengan kebenaran, walaupun ia akan memusnahkan kehidupannya sekarang sepenuhnya. Tuan-tuan dan puan-puan, sementara Tengku Iskandar mencari masa lalunya, kesabaran saya di mahligai mewah itu juga telah sampai ke kemuncaknya. Hampir seminggu telah berlalu sejak saya mengemukakan tuntutan saya. Tan Sri, yang terkejut dengan perubahan anaknya, hanya mendiamkan diri. Dia tidak bersetuju, juga tidak menolak, hanya menahan kami dalam keadaan yang tidak menentu. Saya tahu dia sedang menunggu perubahan anaknya, atau mungkin mencari cara lain untuk berurusan dengan saya. Tetapi saya tidak boleh menunggu selamanya. Saya tidak boleh hidup selamanya di dalam sangkar emas ini, di mana setiap nafas pun terasa seperti diawasi. Anak saya, walaupun makan makanan yang sedap, memakai pakaian yang cantik, dan bermain dengan mainan yang mahal, tidak kelihatan benar-benar gembira. Dia merindui rumah kecil kami di kampung dan kawan-kawannya. Dia perlukan kehidupan yang normal, bukan kehidupan seorang tuan muda yang terkurung. Pagi itu, saya mengemas barang-barang kami yang tidak seberapa, memegang tangan anak saya, dan terus menuju ke bilik bacaan Tan Sri. Tanpa sebarang amaran, saya mengetuk pintu dan terus masuk. Dia sedang duduk di belakang mejanya, tenggelam dalam kebimbangan. Melihat kami, dia kelihatan sedikit terkejut. Tan Sri, kata saya dengan tegas. Saya rasa masa untuk berpikir sudah cukup. Jika Tan Sri masih tidak dapat membuat keputusan, kami akan pergi sekarang, kembali ke kehidupan kami yang lama. Mengenai tuntutan saya beri masa 3 hari lagi. Jika selepas 3 hari saya tidak mendapat jawaban yang memuaskan, Tan Sri tahu apa yang akan saya lakukan. Tan Sri memandang saya dengan pandangan yang kompleks. Dia coba berkata sesuatu, tetapi kemudian berhenti, dan hanya mengangguk kecil dengan letih. Baiklah, beri saya 3 hari lagi. Saya tidak berkata apa-apa lagi. Saya memegang tangan anak saya dan berpaling untuk keluar. Tetapi saya tidak kembali ke bilik tetamu, sebaliknya terus berjalan menuju ke pintu utama. Saya telah menempah taksi terlebih dahulu. Saya tidak sanggup berada di situ walau sesaat pun lagi. Saya perlu pergi. Saya perlu mengambil alih semula kawalan hidup saya. Ketika saya memegang tangan anak saya dan hendak melangkah keluar dari pintu pagar besi yang megah itu, sebuah kereta sport putih meluru laju dan berhenti mengejut di hadapan kami. Bunyi tayar yang berdecit nyaring kedengaran. Pintu kereta terbuka, dan Tengku Iskandar melompat keluar. Dia bukan lagi anak orang kaya yang dingin dan sophisticated. Dia memakai pakaian kasual, rambutnya kusut, wajahnya cengkung, dan kedua-dua matanya merah. Dia memandang saya dengan pandangan yang tidak terungkap dengan kata-kata, pandangan yang bercampur antara kesakitan, penyesalan, rasa bersalah, dan cinta yang disangka telah mati. Dia telah kembali dari perjalanannya mencari ingatan, dan nampaknya, dia telah menemui segalanya. Ainah, panggilnya dengan suara yang serak dan bergetar. Hanya satu perkataan,
tetapi di dalamnya terkandung beratnya masa selama 6 tahun. Dia memanggil saya Aina, bukan Puan Aina. Dia telah mengingati saya. Saya terpaku di situ, jantung saya berdegup kencang. Daniel, takut melihat lelaki asing menghalang jalan, bersembunyi di belakang kaki saya. Iskandar tidak memandang anaknya. Dia hanya memandang saya, dan berjalan mendekat selangkah demi selangkah. Seolah-olah takut saya akan hilang jika dia bergerak terlalu laju. Awak rupanya. Memang awak, bisiknya kepada dirinya sendiri. Saya dah ingat semuanya. Malam hujan tuh, bilik sewa, bubur nasi, dan awak. Apabila dia berdiri hanya sejengkal dari saya, nampaknya semua ingatannya telah kembali sepenuhnya. Dia memandang saya, kemudian memandang ke bawah ke arah anak yang berpegang pada kaki saya, anak dengan mata yang sama sepertinya. Dan kemudian, kaki lelaki yang sombong itu terlipat. Dia melutut di atas lantai marmer yang sejuk, di hadapan saya dan anak saya, di hadapan Tan Sri, Encik Firdaus, dan para pelayan yang terkejut di muka pintu. Aina, maafkan saya, dia menangis teresak-esak. Air mata panas seorang lelaki dewasa mengalir di pipinya. Maafkan saya, Aina, dan anakku, maafkan ayah. Ayah yang jahat, ayah yang tak guna. Ayah lupakan awak, lupakan anak kita. Ayah biarkan kamu berdua menderita selama 5 tahun. Maafkan ayah, beribu kali maaf. Tangisannya, permohonan maafnya yang terlewat, bergema sayu di ruang yang sunyi itu. Air mata saya juga tidak dapat ditahan lagi. Tetapi ia bukan air mata kesedihan atau kelemahan. Ia adalah air mata kelegaan, luahan kesakitan yang telah bernanah selama 5 tahun. Saya pernah membencinya, mengutuknya, tetapi melihatnya melutut dan menangis seperti seorang kanak-kanak, semua kebencian di hati saya cair. Saya sadar, dia juga adalah mangsa takdir dan ingatan yang telah dicuri. Daniel, melihatnya menangis, kelihatan bingung. Dia melepaskan tangan saya dan mendekati Iskandar dengan berhati-hati. Kemudian, dia menghulurkan tangan kecilnya dan dengan kekok mengesat air mata yang mengalir di wajahnya. Pak Cik, janganlah nangis. Ibu kata, orang lelaki tak boleh nangis. Tindakan anaknya menjadi satu lagi tikaman di jantung Iskandar yang sedang berdarah. Dia mengangkat kepala dan buat pertama kalinya, benar-benar memandang anak yang kini diakuinya. Dia menghulurkan tangannya yang menggigil untuk memeluk anaknya, tetapi tidak berani. Anakku. Dia teresak. Saya mendekati anak saya dan duduk bercangkung. Daniel, ini bukan Pak Cik. Suara saya serak. Inilah, ayah Daniel. Mata Daniel membulat. Ayah? Dia memandang saya, kemudian memandang Iskandar. Perkataan ayah telah beribu kali didengarnya dari kawan-kawannya. Tetapi inilah kali pertama perkataan itu dikaitkan dengan seorang insan yang hidup. Iskandar tidak lagi dapat menahan emosinya. Dia memeluk kami berdua serentak. Memeluk dengan begitu erat seolah-olah ingin mengisi semua kekosongan selama ini. Aina, jangan pergi. Jangan tinggalkan saya lagi. Tolonglah beri saya peluang. Peluang untuk betulkan semua kesilapan. Peluang untuk jadi seorang ayah dan seorang suami. Tolonglah. Saya, di dalam pelukannya yang biasa tetapi asing itu, mendengar degupan jantungnya yang kencang dan rayuannya yang sayu, hati saya bercampur baur. Bolehkah saya memaafkannya? Bolehkah kami mulakan semula? Semuanya tidak semudah itu. Selepas semua ini, selepas 5 tahun air mata dan kehinaan, bolehkah kami kembali seperti dahulu? Adakah permohonan maaf yang terlewat ini mampu menyembuhkan hati yang telah penuh dengan parut? Selepas pertemuan yang penuh air mata itu, saya tidak jadi pergi. Bukan karena saya terus memaafkannya, tetapi karena saya perlukan masa untuk menyusun dan menghadapi perasaan yang kompleks di hati saya. Dan saya juga perlu melihat sama ada penyesalan Iskandar itu tulus, atau hanya emosi seketika. Tan Sri, yang menyaksikan segalanya, tidak lagi membuat sebarang tuntutan. Dia secara senyap mengatur agar kami tinggal di situ, memberikan kami ruang pribadi yang mutlak. Dalam beberapa hari berikutnya, Iskandar membuktikan perubahannya melalui tindakan. Dia memutuskan pertunangannya, walaupun mendapat tentangan hebat dari keluarga tunangnya dan berisiko menjejaskan perniagaannya. Dia menumpukan seluruh masanya kepada kami berdua. Dia tidak coba memberi pampasan dengan uang atau harta benda, tetapi mendekati kami dengan keikhlasan. Dia belajar menjadi seorang ayah.
Berjam-jam lamanya dia dengan sabar bermain blok dengan anaknya, mengajar bermain bola, dan membacakan buku cerita dengan suara yang kekok. Dia juga belajar menjadi seorang suami. Dia sendiri masuk ke dapur dan memasak makanan kegemaran saya. Kadang-kadang masin, kadang-kadang tawar, tetapi saya tahu usahanya. Dia menceritakan segalanya kepada saya. Kehidupannya selama 5 tahun, kekosongan jiwanya, dan bagaimana dia sentiasa merasakan ada satu bahagian penting dalam hidupnya yang hilang. Dan apabila dia bertemu saya semula, barulah dia merasakan seolah-olah bahagian yang hilang itu telah ditemui. Dia tidak mendesak saya untuk memaafkannya serta-merta. Dia hanya berkata akan menunggu. Sama ada 5 tahun, 10 tahun, atau seumur hidup, dia akan menunggu sehingga saya benar-benar membuka hati saya. Kesabaran dan keikhlasannya perlahan-lahan mencairkan hati saya yang sekeras batu. Dan yang paling penting, anak saya. Daniel tidak mahu berenggang dari ayahnya. Jauh di lubuk jiwa seorang kanak-kanak, dia mungkin sentiasa mendambakan seorang ayah. Melihat wajah anaknya yang ceria setiap kali bermain dengan ayahnya, melihat matanya yang bahagia, saya sadar saya tidak boleh lagi bersikap egois demi diri saya sendiri. Anak saya perlukan sebuah keluarga yang lengkap. Selepas berpikir beberapa malam, saya membuat keputusan, saya berjumpa Iskandar. Saya rasa saya boleh beri awak peluang, kata saya. Tapi bukan di sini, bukan di mahligai macam Istanani, bukan sebagai istri seorang pewaris syarikat gergasi. Iskandar memandang saya dengan mata yang penuh harapan. Jadi kita nak kemana? Kita mulakan hidup baru, bina keluarga kita sendiri. Tapi pertama sekali, saya nak kita balik ke kampung saya, kata saya. Ke tempat semuanya bermula, bukan sebagai Tengku Iskandar anak orang kaya dan Nur Aina gadis kampung, tapi sebagai sebuah keluarga biasa. Awak boleh? Tanpa sebarang keraguan, Iskandar mengangguk, matanya bersinar. Asalkan awak dan anak kita ada di sisi saya, dimanapun adalah rumah saya. Dan kami pulang bersama. Meninggalkan mahligai yang megah, meninggalkan perhitungan rumit golongan atasan, Iskandar meletakkan jawatan sebagai naib presiden syarikat. Dia hanya menyimpan sedikit saham, cukup untuk kami hidup selesa tanpa terlalu mewah. Dan kami berkahwin. Bukan satu majelis perkawinan mewah dengan beribu-ribu tetamu, tetapi satu majelis kecil dan sederhana di bawah pokok rambutan di halaman rumah lama saya. Tetamunya hanyalah ibu saya, Tan Sri yang datang dari jauh, dan jiran-jiran sekampung. Mereka yang dahulunya mencemuh dan menghina saya, kini datang dengan senyuman restu, dan mungkin, dengan rasa bersalah dan kesal. Di majelis perkawinan itu, di hadapan semua orang, Iskandar sekali lagi melutut dan menyarungkan cincin perkawinan ke jari saya. Dia berkata dengan suara yang serak, "Aina, terima kasih kerana menyelamatkan saya dahulu. Dan terima kasih kerana menyelamatkan hidup saya sekali lagi sekarang. Saya cintakan awak." Saya menangis. Air mata yang paling bahagia. Saya, selepas melalui satu bulatan yang besar, melalui pelbagai dugaan dan kehinaan, akhirnya menemui kebahagiaan di tempat semuanya bermula. Kisah saya bermula seperti sebuah tragedi, tetapi berakhir seperti sebuah kisah dongeng. Sebuah kisah dongeng tanpa putera dan puteri, tetapi dengan seorang lelaki yang tahu menyesali kesilapannya, seorang wanita yang tabah, dan cinta yang terbukti oleh masa dan rintangan. Ini adalah bukti kekuatan seorang ibu, dan kepercayaan bahwa selepas hujan pasti ada pelangi, dan fajar pasti akan tiba bagi mereka yang layak. Dan saya yakin, apa jua yang mendatang, suami saya, Tengku Iskandar, akan sentiasa ada untuk melindungi kami berdua. Selamat sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, yang telah bersama-sama mengikuti kisah hidup Puan Nur Aina hingga ke halaman terakhir bersama saluran warga emas ceria. Apabila halaman terakhir cerita ini ditutup, mungkin di hati kita semua terbit pelbagai emosi yang sukar diungkapkan. Rasa lega dengan pengakhiran yang bahagia, rasa kagum dengan kecekalan luar biasa seorang ibu muda, dan yang paling penting, satu renungan yang mendalam tentang pengajaran dan mesej kehidupan yang disampaikan oleh kisah ini. Ini bukan sekadar cerita tentang cinta atau takdir. Ini adalah sebuah pujian kepada kasih ibu, satu bukti yang kuat tentang nilai marwah insan, dan satu pengajaran yang mendalam tentang kekuatan kemaafan dan keberanian dalam menghadapi rintangan. Pengajaran pertama dan yang paling menyentuh dalam kisah ini adalah kekuatan luar biasa kasih seorang ibu. Ketika Aina berada di persimpangan hidup yang paling getir,
dibuang oleh keluarga dan dipinggirkan oleh masyarakat. Yang menahannya daripada rebah adalah tendangan lembut nyawa kecil di dalam rahimnya. Cinta terhadap anak telah mengubah seorang pelajar perubatan yang lemah menjadi seorang ibu yang tabah, yang bersedia melakukan apa sahaja untuk melindungi darah dagingnya. Selama 5 tahun, dia hidup bukan untuk dirinya, tetapi untuk anaknya. Dia menanggung kerja berat dan menelan segala cemuhan dunia dengan senyap, hanya untuk memastikan anaknya dapat membesar dengan tenang. Kasih ibu bukan sahaja memberinya kekuatan untuk terus hidup, tetapi juga harga diri dan marwah. Apabila keluarga yang berkuasa itu coba menekan dan membelinya dengan uang dan kuasa, dia boleh sahaja memilih kesenangan untuk dirinya sendiri, tetapi dia memilih untuk berjuang. Bukan untuk dirinya, tetapi untuk menuntut semula nama anaknya, supaya anaknya tidak perlu menundukkan kepala di hadapan sesiapapun karena gelaran anak haram. Dan saat yang mungkin paling menggetarkan hati kita semua adalah ketika Daniel kecil, di tengah-tengah segala godaan kemewahan, tanpa teragak-agak berlari ke arah ibunya dan menjerit, "Daniel, pilih ibu." Ini adalah bukti terindah bahwa cinta tulus yang disemai oleh Aina akhirnya membuahkan hasil yang indah. Kebahagiaan terbesar seorang ibu bukanlah memberikan kehidupan yang mewah secara material kepada anaknya, tetapi mengajar tentang pentingnya keluarga, dan membuat anak tahu bahwa pangkuan ibu adalah tempat yang paling hangat dan selamat di dunia. Pengajaran ini memberi kesan yang mendalam kepada kita semua yang bergelar ibu bapa. Dalam kesibukan dunia modern, kadang-kadang kita terlupa, dalam mengejar uang dan kejayaan, bahwa perkara yang paling diperlukan oleh anak-anak bukanlah mainan mahal atau sekolah ternama, tetapi masa, perhatian, dan kasih sayang tanpa syarat dari ibu bapa. Luangkanlah masa bersama anak-anak, dengarlah cerita mereka. Biarkan mereka tahu bahwa walau seluruh dunia membelakangkan mereka, keluarga akan sentiasa menjadi tempat perlindungan yang paling damai. Di samping kekuatan kasih ibu, kisah Aina juga memberi pengajaran yang kuat tentang marwah dan harga diri. Aina miskin, dan dicemu sebagai ibu tunggal, tetapi tidak sesaat pun dia kehilangan marwahnya. Di tengah-tengah hinaan dunia, dia tidak hidup bersembunyi seperti seorang pesalah. Dia mengangkat kepala, bekerja, dan menanggung kehidupan dirinya dan anaknya dengan titik peluh yang halal. Apabila berhadapan dengan keluarga yang berkuasa, dia tidak gentar atau merasa rendah diri. Dia tidak menuntut uang, tidak tamak akan kedudukan dalam keluarga kaya itu. Satu-satunya perkara yang dituntutnya adalah nama untuk anaknya, yaitu marwah sebagai seorang insan. Dia tahu bahwa uang boleh hilang, tetapi marwah dan harga diri yang telah hilang tidak akan dapat dikembalikan. Sikap penduduk kampung juga adalah cerminan pahit tentang bagaimana masyarakat kita kadang-kadang melayan golongan yang lemah. Ketika Aina seorang ibu tunggal yang miskin, mereka tanpa segan silu melemparkan kata-kata nista dan pandangan hina. Tetapi apabila sedan mewah muncul dan mereka mendapat tahu anaknya adalah seorang pewaris, sikap mereka berubah 180 darjah. Mereka kagum dan cemburu. Ini menunjukkan bahwa kadang-kadang, penilaian dunia tidak dibuat berdasarkan kepribadian seseorang, tetapi berdasarkan nilai-nilai luaran seperti uang dan kedudukan. Kisah ini memberi amaran kepada kita, berwaspadalah dengan prasangka diri sendiri. Jangan mudah menghukum sebelum kita benar-benar memahami kehidupan seseorang dan beban yang ditanggungnya. Kadang-kadang, kebaikan kecil seperti kata-kata yang baik atau pandangan tanpa prasangka boleh menjadi dorongan yang berharga bagi seseorang yang berada di ujung tanduk untuk bangkit semula. Dan mungkin, pengajaran yang mempunyai nilai kemanusiaan yang paling mendalam adalah tentang kemaafan dan peluang untuk memulakan semula. Kehidupan Iskandar penuh dengan tragedi takdir. Dia kehilangan ingatan, melupakan wanita yang menyelamatkannya dan juga anak kandungnya. Apabila ingatannya kembali, dia terpaksa menanggung rasa bersalah dan penyesalan yang amat sangat. Dia boleh sahaja melarikan diri, memberi pampasan dengan uang dan terus menjalani kehidupannya yang mewah. Tetapi dia memilih untuk menghadapinya. Dia melutut dan memohon maaf dengan tulus. Dia melepaskan kehidupan mewahnya dan memilih untuk memulakan semula dari bawah bersama wanita yang banyak terhutang budi kepadanya. Tindakan Iskandar menunjukkan bahwa penyesalan sejati terletak pada perbuatan, bukan kata-kata. Sesiapapun boleh melakukan kesilapan dalam hidup. Yang penting adalah sama ada kita mempunyai keberanian untuk mengakui kesilapan kita dan berusaha untuk membetulkannya. Kemaafan Aina juga adalah satu aspek yang patut kita renungkan. Memaafkan orang yang telah memberinya penderitaan yang begitu besar selama 5 tahun bukanlah satu perkara yang mudah,
Tetapi dia melakukannya. Kemaafannya bukan karena lupa atau lemah. Ia adalah satu pilihan yang penuh dengan kebijaksanaan dan kelapangan dada. Dia memaafkan bukan hanya karena cinta, tetapi juga demi anaknya. Dia ingin menghadiahkan sebuah keluarga yang lengkap kepada anaknya, dan juga untuk membebaskan dirinya dari beban kebencian. Hidup dengan menyimpan dendam di hati adalah seperti meminum racun dan berharap orang lain yang mati. Hanya apabila kita melepaskan masa lalu, barulah kita dapat benar-benar menemui ketenangan dan kebahagiaan pada masa kini dan masa depan. Pengakhiran yang bahagia, majelis perkawinan sederhana di kampung, menyampaikan satu mesej yang indah. Kebahagiaan sejati tidak terletak pada istana yang megah atau harta yang melimpah. Kebahagiaan terletak pada kebersamaan dalam mengharungi liku-liku hidup, saling memahami, memaafkan, dan menemani. Tuan-tuan dan puan-puan, kisah Aina dan Iskandar telah berakhir, tetapi pengajaran yang mereka tinggalkan akan kekal lama di hati kita. Kisah ini mengajar kita tentang kekuatan kasih ibu yang tidak terhingga, dan nilai maruah yang tidak boleh dibeli dengan uang. Ia mengingatkan kita untuk hidup dengan empati, bukan penghakiman, dan untuk sentiasa percaya pada kekuatan penyesalan dan kelapangan dada. Hidup mungkin tidak selalunya seperti kisah dongeng. Ada kalanya kita akan jatuh, ada kalanya kita akan dilayan dengan tidak adil. Tetapi jika kita, seperti Aina, tidak berputus asa dan teguh berpegang pada kepercayaan terhadap kebaikan, langit pasti akan cerah selepas hujan. Jika kisah ini telah memberikan renungan yang mendalam dan pengajaran yang berharga kepada tuan-tuan dan puan-puan, jika ia telah menambahkan kepercayaan Anda terhadap kehidupan, jangan teraga-aga untuk melanggan saluran ini, tekan butang suka, dan kongsikan video ini. Setiap tindakan kecil tuan-tuan dan puan-puan adalah satu kekuatan besar bagi kami di saluran Warga Emas Ceria untuk terus menghasilkan cerita-cerita yang lebih baik dan bermakna. Marilah kita bersama-sama menyebarkan nilai-nilai kemanusiaan yang indah, agar kehidupan kita dan orang di sekeliling kita menjadi lebih indah dari hari ke hari. Terima kasih kerana sudi mendengar.